Uh, Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton. Okey, sekarang ni kita ada dalam uh, 423. Jadi, terima kasih buat yang a uh, nak. Terima kasih buat semua yang sudi nak uh, nak mendengar kisah apa benda yang berlaku sebenarnya sewaktu Uh, trip Yong Yap tahun 2009 tu. Okey, jadi uh, pertamanya sekali uh, saya nak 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 ceritalah kenapa kenapa uh, sesi perbincangan ni uh, dibuat. Okey, pertamanya sekali sebab ada banyaklah banyak, lah, uh, banyak kalau kita tengok kat dalam Facebook ke dalam uh, forum ke eh kejap uh, suara suara aku boleh dengar ke semua tu tolong tolong reply dekat dekat komen semua boleh dengar ke Okay, kalau kalau boleh dengar tu tolong komen eh sebab nak nak pastikan supaya aku tak bercakap seorang-seorang. Alright. Okey, uh, okey tujuan tujuan uh, utama sesi ni dibuat sebab uh, kita nak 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 menceritakanlah apa apa perkara sebenar yang berlaku sewaktu sewaktu trip Yong Yap 2009 tu. Jadi ada ada beberapa ada beberapa benda yang tak seronok lah kita baca dekat dekat uh, social media kan. Okey jadi untuk permulaan ni aku akan share dulu apa benda yang menyebabkan benda-benda um, yang tak berapa betul yang kita uh, kita rasa tak syok lah dia family baca pun tak syok, kawan-kawan baca pun tak syok okay, jadi aku akan share dulu sekejap eh aku nak share Okay, ini uh, ini dekat Twitter. Eh sorry, ini dekat uh, dekat uh, YouTube ada ada satu channel ni dia dia keluarkan cerita pasal uh, Hasan Ayat dan ini antara uh, reply yang kita dapat baca dekat channel YouTube tu ketua yang tak berguna perlu ketinggalkan ahli yang injured tu je aku pun selalu juga hiking tapi kalau ahli lain injured we all berpecah separuh cari bantuan separuh stay sama uh, ini contoh-contoh orang yang acah-acah tahu lah. dia dia tak tahu kisah dia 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 tak pernah cuba nak cari dia hanya uh, based on video dalam YouTube yang tak berapa tepat. Okey dan ni ada satu lagi. Okey ini kalau uh, surprisingly lah dekat dekat mana ni dekat uh, Wikipedia ada cerita pasal Hasan. Okey a uh, kalau kau tengok dekat uh, Wikipedia ni kalau tengok peringgan kedua Okey yang yang aku highlight ni kan dia tulis beliau yang bergerak agak perlahan kerana masalah kesakitan lutut telah dipintas dengan izinnya oleh pendaki di belakangnya tidak jauh selepas meninggalkan puncak pintasan ini adalah kali terakhir Hasan dilihat oleh mana-mana ahli kumpulan ekspedisi berkenaan Okey ini cerita sebenarnya nanti kita tahu masa sesi discussion Okey, ini yang kalau tengok peringkat ketiga. Disebabkan hari semakin gelap, kumpulan ekspedisi berkenaan memutuskan untuk meneruskan perjalanan keluar untuk memohon bantuan pihak berkuasa dan membuat laporan polis. Laporan cuba dibuat di balai polis Kampung Raja di Cameron Highland. Faham? Akan tetapi, kerana kejadian berlaku dalam negeri Kelantan, mereka terpaksa membuat laporan di pondok polis lodging. Okey, kat sini, dia Event ni uh, memang ada berlaku Tapi sedikit kurang tepat lah So, nanti kita akan discuss uh, Akan tahu benda ni Apa benda sebenarnya yang tepat Okay uh, Last peringatan Satu, dua, tiga, empat Okay, dekat peringatan keempat ni pula Dia ada tulis Satu kecurigaan turut ditemui Beberapa batang kayu teguh Yang menutupi trek laluan Dari puncak Yongyap ke Gunung Bubu Yang terletak ke selatan Yongyap didapati telah jatuh seperti dilanggar. Okey, ini pun nanti kita akan discuss apa benda sebenarnya yang terjadi masa ni. Okey, ini uh, contoh terakhir. Ini dalam Twitter. Saya rasa ini contoh paling merepek lah saya pernah baca. Siapa yang minat hiking tahulah cerita Hasan Ayat yang hilang di Yongyak. Kenapa cerita dia popular? Tahun ni, genap 10 tahun, dia hilang dalam hutan. Sastok cari bila petunjuk dia nota kata stop cari aku astagfirullahalazim first Hasan nak cari kertas dengan pen tak mana memang tak ada mustahil mustahil dan dia nak tulis pakai apa pakai arang tulis kat mana tulis dekat uh, kulit pokok tulis dekat uh, mana tu dekat atas pasir tulis dekat uh, atas daun ini ini banyak banyak, -banyak. sekali ini ini yang paling merepek sekali ah tak apa nanti kita akan uh, cerita pasal uh, Pasal sah ni nanti okay, Itu je untuk Untuk uh, apa ni Untuk benda-benda uh, yang Antara Fakta-fakta uh, yang tak berapa betul lah Bukan tak berapa betul, tak betul langsung sebenarnya Yang kita akan jumpa dalam internet Okay jadi kita uh, Boleh sambung Okay uh, bersama dengan saya Sebenarnya Okay sebelum tu saya terlupa Uh, saya nak cerita sikit lah pasal uh, trek Gunung Yong Yap ni. Okay, Gunung Yong Yap, seperti yang kita kita tahu uh, sekarang ni orang banyak pergi ikut uh, Kampung Rengil. Uh, itu trek paling komersial sekarang ni lah. Tapi kalau sebenarnya dulu-dulu uh, uh, kalau trek klasik dia orang naik pada Kuala Mu. First Kuala Mu. Dan uh, Kuala Mu ni dekat Sungai Siput bagi yang tak tahu. Dia belah Kampung Lasah dan yang kedua trek uh, daripada Jalung. Jalung ni pun belah-belah sungai, uh, sungai Siput juga. Dia start pada Kampung Husin. Ini budak-budak UIA suka Naik. Dan uh, trek ni memang jarang orang lah sebenarnya. Dan trek ketiga, trek uh, apa ni daripada Kapuringil ni. Yang ni uh, masa dia orang naik tahun 2009 ni uh, trek uh, daripada Rengel ni baru sangat dikomersialkan. Baru sangat-sangat. Kiranya kalau si ingat saya kalau mengikut mengikut apa ni a uh, rekod yang saya jumpa uh, tahun 2007 ustaz uh, ada satu ada trip commercial kalau tak salah saya kalau saya salah minta maaf tapi sebelum sebelum tu memang dah ada asli memang dah ada bawa pendaki-pendaki naik ke situ dan kebanyakannya pendaki yang naik ke situ memang pendaki-pendaki uh, Cina dia orang, dia orang selalu naik uh, daripada situ bawa uh, asli bawa ke situ sebab saya memang saya pun pernah jumpa rekod lama tahun 99 dia orang selalu naik dari situ tapi yang tahun 2009 ni dia orang naik tu kita kena jangan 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 dalam kepala otak tu kita duk fikir track tu macam yang sekarang punya sebab sekarang punya ni dia dah dah lebar dah highway dan dulu tak dulu 2009 tu memang track masih tak berapa lebar lah, senang cerita dan belambak lambak sungai yang kita kena lintas. Okey, bayangkan sekarang ni pun kita rasa macam banyak sungai. Dulu lagi banyak. Yang trek yang kita sekarang ni pun uh, yang baru ni dah ubah sikit lah. So, dah banyak uh, tak lalu sungai-sungai tu. Okey, uh, saya rasa untuk sesi pengenalan daripada saya, Cukuplah cukup dah takat tu. Nanti kan lambat pula habis ni pun dah 9.20. Okey, saya pun minta maaf lah sebab uh, lewat sikit sebab semua berpunca dari saya lah. Saya, ada uh, masalah Syaitan sikit tadi. Sikit je. Okey. Uh, sekarang ni uh, panel pada malam ni sebenarnya tiga orang je. Iaitu uh, Encik Gate. Gate boleh angkat tangan Gate? Hey, eh, hi. Okey ini Gate. Okey. Okay, uh, dan okay. yang, yang, kita boleh panggil je Gate. Yang kedua uh, Encik Ujang. Hai. Assalamualaikum. Okey. Dan yang ketiga Uh, ini antara yang uh, paling penting lah. Dia guide pada trip uh, Yong Yap 2009 tu. Dia nama je Syam Castello. Saya yakin ramai yang tahu Syam Castello ni lah. Syam? Syam, mute Syam. Kau mute. Okay, ini Syam eh. Ini Syam Castello. Okay, kalau kalau korang tengok dekat sini, ada ada lagi tiga orang uh, tambahan. Okay, tiga orang tambahan ni ialah peserta-peserta uh, uh, Yong Yap tahun 2009 tu juga. Jadi Uh, dia orang ni just join uh, sebagai menghormati dan tribute tu Hasan lah. Okey, yang yang pertama uh, ialah uh, Alex. Alex, okey. Uh, Alex ada ada apa-apa uh, nak sepatah dua kata nak cakap malam ni? Hmm, tak adalah tapi basically uh, ni kita orang ada kat sini ni nak apa? Nak apa nak bagi apa? uh, kat kita punya apa wakil-wakil ni yang yang apa yang mereka kata ni berlaku betul-betul lah masa apa di hari kejadian uh, 12 tahun lalu eh. So, itulah, sebab tu sebab tu lah kita orang ada kat sini. Okey, terima kasih Alex. Uh. Dan uh, seorang lagi ialah saudara Ape. Ai Ape, ada sepatah dua kata nak cakap Ape? Semua okey Ape? Okey. Terima kasih Apek dan uh, wakil geng-geng gegel Mia. Hai Mia. Okay, ada apa-apa nak cakap Mia sepatah dua kata? Semua okey? Okey kalau semua okey. Okay. Okay. Uh, tanpa, okay, tanpa membuang masa uh, saya, kita pun uh, tak nak, tak nak berlengah-lengah lagi jadi kita akan uh, ni lah kita akan uh, teruskan kepada sesi uh, sembang santai kita. Okey? right? Yep. Stop video. Stop video. Okay, kita kembali kepada agenda utama kita iaitu kisah. Okay, kita kembali kepada agenda utama kita. Kita uh, kisah apa ni? Kisah Yong Yongyak 2009. Okay, um, kepada Encik Gate. Okey, kepada Encik Gate uh, sebelum tu saya nak tanya uh, sebenarnya macam mana macam mana macam mana macam mana kau boleh join a uh, Yong Yap ni pada asalnya. Hai, Assalamualaikum. <coughs> Okey, bet soalan tu. Benda ni cerita dah 12 tahun yang lepas. Okey, uh, sebenarnya trip ni uh, a Eri, Eri Eri ada invite aku sebenarnya. Eri uh, yang invite uh, trip ni untuk join trip ni lah dan uh, aku pun tak ada tanpa uh, banyak berfikir dan dan join nilah. Oh, so okay. itu itulah uh, sebab so, kenapa aku ada dalam trip ni. Atas oh. invitation lah, this more to other invitation. Okay. okay. terima kasih Git. Okay, uh, kepada Ujang pula. Macam ni kau boleh join trip ni Ujang? Uh, basically bet aku join trip ni uh, bila aku dapat invitation daripada Arwah San Eh sorry minta maaf. Arwah Arwah Handsome eh. Lah. Arwah pet Uh, dia minta aku untuk uh, join dengan a uh, Sampitam sekali uh, hari tu dia kata minta tolong join sebab uh, untuk a uh, support supportlah uh, group ni lah sebab uh, Ali dah berkurangan kan sebab ni adalah uh, siri yang kedua lagi eh yeah, siri, uh, siri pertama kedua. Uh, siri pertama saya tak join so ini saya kira-kira kedua siri kedua jadi uh, jemputan daripada Arwah Handsome sebenarnya okey terima kasih Ujang dan Encik Guide kita Syam Castello, okay, boleh ceritakan sikit macam mana boleh terlibat dengan trip uh, Yong Yak 2009 ni? Okay. Assalamualaikum. Uh, pada permulaannya saya ni sebenarnya Nama tak join buat trip ni. Tapi sebab apa ni, ada, apa? kalau ikut guide asal je, nama Rob, uh, dia tak boleh uh, apa ni, tak guide grup dia orang. So saya sebagai ganti untuk guide dia orang last minute jugalah jadi guide dia orang ni uh, lah dia macam mana boleh apa ni join dia orang guidekan orang Okay terima kasih Syam Castello Okay uh, sebelum kita bermula uh, sebenarnya trip uh, Yong Yap ni selain daripada uh, dia ada 13 peserta semua selain tapi selain daripada uh, Hasan Ayat yang kita dah tahu sedia maklum Yang dia dah hilang Dan kita tak tahu kisah dia Sebenarnya ada dua orang lagi lah Dua orang lagi uh, Peserta Yong Yap yang telah meninggal dunia Iaitu uh, Kami panggil dia orang ni sebagai seorang uh, Arwah handsome Dan juga arwah stone Jadi sebelum kita Betul-betul uh, start uh, Dah berapa kali nak start pun tak tahu dah okay, Sebelum kita betul-betul start kita sedekahkan Al-Fatihah dululah Untuk Untuk dia orang ni Hei, Mana pula hilang Kejap-kejap Kita kejap. maaf eh Pelik juga ni mana hilang Mana hilang dia Okey, tak boleh lah Okey, kita sedekah ke Al-Fatihah je lah Okay, kita sedekah ke Al-Fatihah kepada uh, ketiga-tiga arwah lah Hassan Ayat, Stone dan juga uh, Handsome Al-Fatihah al Al-Fatihah al Ya kana udu ya kena stani ihdinas siratal mustaqim. Khairu ma udu ya alaihi wa la Okey, semua dah ready ke? Okey, ni uh, dah betul-betul start dah ni. Dah buku apa dah? Dah dekat sembilan setengah dah. Okey, minta maaf eh. Okey, uh, soalan pertama saya soalan macam apa benda tu? Soalan. Okey, gate. Boleh tak kau tolong ceritakan ha. uh, macam mana uh, kronologi sebenar uh, trip Yong Yap ni daripada day one Sampailah lah Hassan uh, di, di, didapati uh, hilang. Okay kan? Okay. Uh, alright. Uh, Alhamdulillah syukur kepada Allah. Uh, <coughs> Subhanahu wa ta'ala kerana dengan izin dan rahmatnya dapatlah bersama pada hari ini dan sesi, sesi sembang santai guna online. Jutaan terima kasih Bet kau. Uh, uh, yang uh, kita orang sini. Aku percaya Datuk Tama ni kau mesti tahu apa yang aku hendak sampaikan eh. For your info, 12 tahun yang lepas uh, kami line up uh, Yongya 2009 ni tak pernah dijemput atau hadir dalam mana-mana sesi lah. Okay? Uh, so untuk kali ni terima kasih kepada guna lain, Aku akan cuba berinteraksi dengan korang eh. Okay sebelum tu boleh baik aku kenalkan dia aku dulu lah eh. Mereka tahu orang tak kenal ke, kan. Boleh, boleh, boleh. Eh? Seperti hmm. Betul aku kenalkan diri aku, nama aku Fazli Bakri, okey. Dan panggilan gunung aku biasa dia orang panggil Gate lah, Gate ataupun Cik Gate lah. Aku asal daripada Johor, Keluang dan menetap di Sepang. Mula mencuburkan dalam kancah outdoor ni sejak tahun 2000. Okey, uh, pengalaman outdoor tak banyak mana lah. Okey lah, bagi untuk tidak membuang masa, mula kita sesi uh, sesi perkongsian cerita ni. Uh, actually untuk korang semua, uh, aku ada buat slide eh. So uh, aku akan cerita ni lebih uh, melalui slide. Okey. Tak, aku aku share slide eh. Hold uh, baik. Uh, host disable. Oh, kejap, kejap, kejap. Dah mangap. Baik. Okay dah, aku dah share screen. Okay, Entah. Okay. Uh, di kesempatan ini sebenarnya aku nak ucapkan terima kasih kepada Mus Musos eh uh, kerana bantu aku dalam menyediakan slide ni. Alright. So bad uh, aku just sepanjang uh, ada ada any question atau soalan kau nak tanya kat aku no problem aku akan stop eh. So Okey. Tak, tak, naklah cerita ni macam apa macam ni pula dan belajar pula. Okey, slide yang pertama. Aku percaya kau orang mesti pernah biasa tengok gambar yang aku share ni kan. Bila kau type Google mesti kau akan jumpa. Okey, orang yang aku sebutkan tu lah Asan. Asan tu nama penuh dia Asan Ayat lah. Seperti mana lebih jauh. Uh, seperti mana aku kenal, dia adalah seorang sahabat yang baik, yang bagus. Eh, Okey, uh, di samping tu aku nak kenalkan juga lah uh, dengan geng-geng uh, yang ada dalam ni. So korang harap kau kenal lah. Eh? Okey, start daripada situ. Itu yang Ujang. Okey, kita ada Syam Pitam di situ. Okay. Kita ada Arwah Stone Ini yang telah pergi pada bulan Februari tahun lepas okay. Kita ada Syam Castello Our guide Kita ada Mia yang tadi Yang sekali ke udara Kita ada Eri, inilah ialah go gogo kita untuk trip ni Kita ada Cik Topek Dan kita ada Apek tadi Apek yang kita ada Ini Arwah Handsome yang telah pergi 2 tahun lepas Ini aku Dan inilah Abang Ajib Alex dan Sue Okay. So ini adalah uh, semua yang berada pada hari kejadian. Okay. Jadi selain daripada ni memang tak ada. So kalau orang lain yang bercerita selain orang dalam ni itu adalah tidak benar. Okey, okay, uh, untuk pengetahuan, trip yang sekejap ni adalah tutusan Edia Eri lah. Uh, seperti yang kita tahu tadi, yang disebut sebut pasal Eri ataupun uh, atau nama glamour di seluruh ni, Iris Stoweri. Uh, trip ni sebenarnya trip yang terakhir beliau untuk Great G7. Kalau ikutkan uh, macam Ujang cakap tadi ini adalah uh, trip kali kedua. Kali kedua maksudnya uh, pada kali pertama kami pergi dalam bulan 11 uh, 2008. Uh, time tu uh, kami dah sampai ke Sungai Rengil. Uh, tapi atas sebab Sungai Rengil nak ke, apa Sungai Rengil nak minta ke kampung Rengil tu uh, tak dapat nak nak lintas so kami tepa, uh, kami tunggu hampir 2 jam dan kami decide untuk menunda di uh, dia akan datang. Ah okey, okey. Okay. Kenapa yeah. tak boleh lintas Ah ha? uh, bet, time tu memang teruk bet. Uh, air dekat Sungai Rengia tu memang memang super duper. Uh, teruk memang tak boleh nak cross. Kita orang tunggu dekat situ uh, dekat 2 jam daripada pukul 7 sampai pukul 9 macam tu, 9 ke 10. Ya. Yeah, jambatan As tak ada lagi ah? Jambatan tak ada lagi time tu. Alright. Okey. Okey. <coughs> Okey, untuk trip seterusnya, setelah percubaan kami yang pertama gagal, tarikh 14 dan 15 Februari ini, iaitu Sabtu dan Ahad, adalah tarikh di mana kami bersetuju untuk trip seterusnya. Daripada, actually daripada 20 peserta pada yang awalnya, hampir separuh daripada line up tu tak dapat join. jadi so, cuma yang ada selepas dah kurit-kurit 13 orang saja yang turut serta untuk kali ini. Okey, untuk pengaturan kau, sekadar info, eh, ya. untuk pengaturan kau, pada hari kejadian, hanya grup kita orang saja yang masuk pada hari itu. Maksudnya uh, tak ada grup lain. Cuma dua hari sebelum uh, dua hari sebelum kita masuk ada satu grup buat V2. That's all. Okay. Okay. Kalau mikro perancangan awal trip ni memang. Okay. Kita... Okay. Kejap. Yeah. Cok, cok. Yang yang grup buat V2 tu uh -huh. dia buat buat ini yang uh, grup ponco tu kan. Dia orang buat pada Yongyak di Yongbla kan. Ya, yeah, betul. Oh. Dia orang, okay. Dia, orang, dia orang masuk pada Kamis. Kita masuk Sabtu. So that's mean dua hari delay lah. Dia masuk kita bawa kita masuk. Oh. Kau okay. 2 dua hari delay pada dia orang lah. Betul. Kita masuk hari Sabtu. Okey, okey. Alright. Sambung, sambung. Okey, kalau ikut perancangan asal eh, trip ni memang dua hari satu malam. Di mana uh, kalau ikut hari pertama ni kami target terus shoot ke puncak. Eh, uh, shoot ke puncak bermalam dan besok ni kita keluar dan terus uh, pergi ke Kampung Rungil. Okey, uh, disebabkan atau faktor salah seorang uh, daripada kami punya peserta telah mengalami kekejangan ingat kerot yang agak teruk lah, iaitu krem di betis kalau kau pasal tadi Alex, ah Alex itulah orang yang dimasukkan tu. Dia lah krem. Krem dia krem yang agak memang memang lambat lah. Eh, jadi kalau ikutkan kami sampai uh, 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 orang pertama sampai di Kem Agal pada pukul 1 dan dia sampai pada pukul empat setengah. Okay. Lama nya. Okay. Hey, memang lewat. Okey, uh, bermalam di agak okay, hari kedua pernikahan dia trip. Okey, ini aku akan go through selepas ni. Uh, actually untuk slide ni, aku ada tempelkan sekali dengan gambar-gambar. Aku aku harap kau orang faham lah daripada cerita ni eh ya. maksudnya dari slide aku ni lah. Okey aku share slide ni. Okey kalau kau tengok gambar yang pertama itulah gambar kami berkumpul di Kampung Raja. Kalau kau nak tahu dulu meeting point kita lah, orang kat Kampung Raja. Surau masjid Kampung Raja. Bukan Banjir Bukit ni ya. masjid dekat bawah oh, Okay, Okey okey. Okey kita start daripada situ jam 6:30 pagi perjalanan ke Sungai Regie time tu ambil masa dalam 1 jam ke 1 jam setengah. Okey. Okey yang kedua tu kau boleh tengok. Ah ini dah bet sungai yang tercagap tu. Dulu memang tak jimat bet. Ya ya. Yeah, yeah. memang kita kena cross. Ini memang pagi. Kalau kalau aku tengok gambar kat situ, pada 14 2, pukul 8 pagi kita, kita, orang kat situ. Kau boleh nampak ah yang depan sekali ni aku lah yang gemuk-gemuk sikit ni aku lah tu. Yang asal sebenarnya dia dah lintas tu. Yang yang apa gig yang apa? Yang gemuk-gemuk yang gemuk gemuk sikit lah. Yang, yang, yang apa, yang yang gemuk. gemuk Okey. Gig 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 kejap. Apa dia? Uh, halaju kau tu slow sikit. Aduh, okey. Hmm. Okay, yang kau nampak tu tu lah aku, yang depan tu, yang belakang aku tu lah Pek dan seterusnya itu Ensem, Arwah Ensem, Mia dan seterusnya Okay, ini kita sampai kat sini kalau kau tengok jam kat sini pukul 8 pagi So, kita orang sampai ke, di, di Sungai Rengir ni cross pukul 8 pagi Okay, kalau kau tengok, ah ini adalah ah, uh, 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 asan ayat ah, uh, yang, yang baju, di, yang baju rain tu lah? Ya, betul, itulah dia Hmm. Okay, uh, kita sembang dengan Tok Batin lah. Biasalah macam biasa kita orang sembang kat situ. Kalau kau nak tahu masa tu TAPA. TAPA adalah dia punya Tok Batin pada masa tu bukan Rajis. Eh? Okay. Okay, uh, kalau kau tengok gambar yang kedua tu. itu, itu uh, Ini kalau kalau kau perasan inilah sungai yang pertama kita cross. Dulu ada jembatan ni lah. Lepas tu dah kepala air semua jembatan ni tak ada lah. Ini pun untuk kegunaan orang asli lah. Kita terpaksa kalau kau nampak asal kat situ. Alright. Okey, gambar, gambar seterusnya. Okey, ni kita berada di bukit yang pertama tu. kita take file kat situlah. Ah ni kau boleh nampak semua line up. Kita orang memang in group. Lambat pun macam biasalah, 5 minit ke minit dan kita regroup. Okey, kalau boleh nampak tak ada rasa apa pun. Memang kita ni pendaki-pendaki yang memang kenal, bukannya satu trip yang kita orang tak kenal. Maksudnya mostly dalam ni semua kenal antara satu sama lain. Alright. Okey, yang gambar kedua bawah ni, ah ini gambar, actually kalau daripada gambar ni, ah ini gambar ni kalau tunjukkan gambar ni satu jam sebelum kita sampai ke Kem Agas. Tukau ke dekat tengah oh. tu? Ah ya, aku nampak seksi kan. Tak malu ahlah nampak kaki lah semua tu kan. Lain, <laughs> lain macam saiz. Okey. Ya, yeah, gambar tu sebenarnya yang besar. Okey. Okay. Oh. Okay. Okey, kat sini sebenarnya uh, nak sampai ke sini macam bag cecak jadilah. Ah uh, trek yang lama ni, trek ke uh, Kem Agas ni, trek dulu memang macam nak cecak eh, bersepah. Maksudnya dia satu sungai, Sungai rengil tu. Tapi dia crossing satu sungai tu, aku rasa kita kena lintas dalam 20 ke 25 sungai, anak sungai. Eh, sebelum sampai ke kawasan uh, trek balak untuk menuju ke Camp Agas. Okey. Okey, kalau uh, okey, inilah yang aku cakap tadi Camp Agas. Okey, masa tu Camp Agas ni cantik lah, nampak cantik semua keadaan. Okey, okey, pasal tadi aku cerita mengenai uh, Alex. Kejap, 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 ha, kejap. Ya. Ha, ya. Ini kejap, okay. Kem Bagas time ni memang tak besar lah macam sekarang. Betul bet uh, dia punya tepi, uh, tempat dia memang limited. Uh, itu je yang kau boleh nampak. Satu ten, satu fly. Uh, yang ten ni biasanya gegelah. lah. Uh, so kita orang yang lelaki ni memang semua duduk bawah, bawa fly sheet. Yes bet Okay. Alright. So untuk mengatakan kau, uh, Alex ni mengalami kekejangan start daripada yang tadi gambar yang sebelum tadi lah. Uh, dia start kat situ. Aku sampai kat sini pada jam satu tengah hari. Aku sama Syam Castillo dengan Asan. Asan pun sebenarnya belakang aku je tak jauh. Cuma dia sampai pun lebih kurang dalam sepuluh minit selepas tu. Okay so uh, lepas kita dah berbincang kat sini uh, atas kelambatan Alex. Alex sampai dalam tempat sengah. Uh, guide pun Syam Castillo pun ada advice. Kalau kita teruskan lagi dengan keadaan Alex yang macam ni. Memang kita akan drag sampai ke tengah malam. So jadi untuk untuk rehat tu sempas telovest tu bermalam di kem agas dan keesok paginya jam 5 pagi kita akan uh, shoot uh, summit attack eh okey kalau kau tengok uh, ini adalah eh jap apa dia sebenarnya aku, sebenarnya aku nak cerita sikit masa kat kem agas ni ha kenapa ah uh, adalah biasalah kalau kita malam-malam tu kalau kau tengok gambar kedua aku tu itu gambar kita hom sampai tu pukul 6 macam tulah dah sangat-sangat relax at uh, untuk mengatakan kau asan ni memang kaki sembang. Memang bersembang, sembang, dia suka bersembang lah. Bukan kaki sembang maksud aku yang benda-benda mengapu. Dia memang suka bersembang. Okey, untuk uh, di camp Agas pada malam tu sebenarnya, uh, aku nak cerita sikit. Uh, pada malam tu, lepas kita dah, dah settle dinner semua, kita macam biasalah borak-borak bawa fly. Okey. Uh, ada satu peristiwa yang aku aku ingat sampai sekarang lah Bet uh, Masa tu kita tengah sembang berborak-borak dengan Hassan Hassan cerita mengenai dia nak kahwin dengan Jepun Apa semua tu kan Tiba-tiba, kau tahu tak? Ada seekor katak. Tak tahu. Uh, seekor katak, katak tu sebesar macam bola sepak ke tak? Lebih kurang bola sepak lah. Dia dia, dia, panggil bullfrog. bullfrog. Kau betul ke katak ni, Gid? Betul. Benda ni bukan disarankan aku. Kau tanya macam. Masa okay. kita tengah bersembang tu, katak ni menerjah masuk ke dalam kita punya flysheet. Oh. Kau tahu tak? Ya, tak tahu. Tak tahu. Okey, aku cerita kat uh. kau. Pada malam tu, orang yang paling betul-betul Uh, apa uh, takut dengan katak ialah san. Oh. Asan bila katak tu melompat dekat tengah-tengah tempat kita tengah tengah bersembang tu dia punya kaki uh, aku cakap macam ni ya. Tinggi sampai ke atas fly. Betul tak? Maksudnya dia punya dia punya geli dia dengan katak ni uh, memang tak boleh tam Dia lah. dia, dia, uh. dia melompat ke apa? Dia macam saya jangan melompat lah, kiranya. Dia macam melompat oh. dan dan lepas tu lepas tu dia terus keluar daripada fly. Bukan bukan kita saja sebenarnya. So, bukan asal je. Lah. Aku rasa uh, sorry gate, aku rasa bukan bukan asal je. Aku rasa semua penjeriti <laughs> daripada kita Betul. tapi Hasan yang paling teruklah. Betul, uh. Ah. asal punya. <laughs> aku sebenarnya nak <laughs> sambung je yang hujung tadi dia bukan Hasan je lah. Sebenarnya Seben sebe semua. Dah, sebenarnya engkau awal-awal lagi kan. Aku pun sebenarnya geli katak Kau ni tak takut aja besar. Okey. <laughs> aku tak <laughs> takut geli je bet. Geli. Jauhlah uh -huh. Macam ular pun geli je. Okey okey. Okay. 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 Alright, okay. so itu adalah satu momen yang aku rasa yang yang aku tak boleh lupakan lah sampai sekarang eh. Ada hmm. lagi banyak cerita-cerita lah. Saya rasa kalau sembang ni besok pagi tak habis. So okay. mungkin kita boleh sembang tempat lain lah eh. Okay, Alright, okay. okay. Ini a uh, keesokan paginya 15 Februari, okey. Jam 4:30 pagi uh, kita bersiap untuk summit attack. Okey, kat sini aku nak cerita sedikit. Uh, pada mulanya a uh, Asan sebenarnya dia tak nak meneruskan perjalanan tau tak nak meneruskan perjalanan ke puncak pada pagi tu atas faktor yang pertama ialah dia rabun dan kedua sakit lutut. Kan dalam masa tu juga uh, uh, aku dan member-member yang lain cuba memujuk Asan. Kejap. Cek, cuk, cuk, cuk. Ah tadi kau cakap Asan dia rabun kan? Ya. Yeah. Dia pakai spek sebenarnya kan? Kalau ikutkan dia bad, memang dia pakai spek bad Tapi tapi pada trip ni spek dia tertinggal. Oh, dia tertinggal. Ya. Tertinggal. Dia tertinggal, tertinggal dekat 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 rumah lah. Ah, dalam kereta ke dekat rumah lah. Oh, eh? okay, okey okey jadi, sama. jadi sebenarnya dia tak expect kita akan bermalam dan kita akan gerak pagi sebenarnya. Dia target memang terus shoot ke puncak kan. Dan memang ikut tentatif kita, kita tak tidur kat kemagah dan kita akan trek pagi. So jadi bermakna mungkin atas ke kecuaian dia pun tak pastilah. Tapi kalau ikutkan pada hari tu siang, kalau siang ni asal tak ada masalah nak berjalan. Dia boleh nampak semuanya. Bila malam tu, bila malam nak akan gelap, dia memang ada problem. Okay, okay aku sikit lah. Lepas aku dah berjaya pujuk dia, dia pun rela lah untuk pergi. So, kita pun bersemangat lah daripada 13 orang kan. Kalau orang tak pergi kan tak best juga. Hmm. Itu kita orang pun pagi tu lah kalau kau tengok ni kan. Eh, pada permulaan perjalanan tu, uh, macam huru hara lah asal ni. Aku sebenarnya tak pernah track asal malam malam. Biasa siang-siang kan. Okay. Uh, agak Rabu dia memang agak teruk. Kalau kau nak tahu, bad, uh, apa segala pokok atau bulu, apa bulu yang melintas tu dia langgar je. Betul. tak nampak lah. Betul. Dia actually sebenarnya macam nak cakap ada kabus lah. Kabus. tak nampak, tak nampak kan. Uh -huh. Tapi lepas tu aku tengok dia macam kesian dengan Bet. So aku pun uh -huh. jadi mata-mata dia lah. Aku replace dia lah. Aku duduk di depan dia. Okay. dan Jadi bukan aku. So aku jadi mata-mata dia sampai lah ke hari cerah. Okay. Eh? Okay kalau kau tengok gambar lembudu tu Bet. Ah uh, ini adalah uh, sungai jeruk. Dulu orang panggil dia sungai-sungai Y. Sungai Y -sungai Wai, sungai Wai kecil. Ya sungai kecil betul. Okey kita, kita orang regroup kat sini. Kat sinilah kita orang uh, bagi aku kita orang uh, solat subuh, mana nak refill air semua kat sinilah. Kan? Eh? So, ya. Kat sini gate. Okay. Uh. Ini pun sungai jeruk pun kalau kita tengok pun macam kecil je kawasan kawasan camp cam site dia. Ya yeah, betul bet. Kalau yang sungai jeruk yang sekarang ni aku pergi 2 tahun lepas, yep, yeah, uh, sungai uh, kalau kedudukan dia atas sikit dari situ dan agak besar. Yang ni memang kecil dah. Itu je tempat yang kita untuk untuk apa untuk rehat nak bermalam boleh lah kalau emergency kat sini. Mm -hmm. Okay, okay. Surat, okay. Okay, So kita dah selesai solat subuh. Kalau bernampak dalam tu, baju merah tu, tu lasan. Ha, aku buat kaki dia semua basah kan. Itu semua oh, memang teruk lah dia time tu. Kan? Tapi Alhamdulillah lah kita sampai manage ke sini. Okay, kita berehat sini sampai jam 7 pagi. Bet. so pada 2, 7 pagi tu, untuk mula ke... untuk pergi ke puncak, okay, kita pagi tu jam tujuh tu kita bagi kepada dua kumpulan Okay, okay. bulan bulan mm. tu maksudnya yang depan tu ialah orang yang laju-lajulah kira laju ke okay. aku ni aku aku Alex Ansel aku Alex uh, As, uh, asan dengan Topek. Aku ni grup belakang. Okay. So aku aku bersama-sama dengan Asan ni. So bermakna sepanjang perjalanan ke puncak tu memang aku dengan dia setiap masa. Okey, sepanjang perjalanan tu ke puncak tu pagi tu jam 7 kita bergerak, a uh, Hasan ni banyak berhenti. Dia ni suka melayan sembang macam nak aku cerita kat tadi kan. Uh, ada saja benda yang nak diceritakan. Okey. Aku cerita, kan? okay. aku cerita uh, kita orang ada berhenti di satu lokasi a uh, Take Fine ni anyway, lah. Uh, sebelum balak pecah telah aku lah. Aku orang tanya dekat dia macam tu, "Eh Hasan, apa yang kau bawa ni kan? Aku tengok dia belenggang kan. Lepas tu dia cerita kat dia lah. Dia ada mineral water, botol mineral water uh, 500 ml Uh, dia ada wet tissue, dia ada nasi goreng yang dibekalkan semasa kita orang pagi tadi. And dia ada cuka coki dengan kiket dan sekotak rokok uh, Marlboro Light eh 20. Okey itu okay. yang itu saja yang ada pada badan dia pada ketika itu. Kalau kalau kau for info Asan tak bawa beg masa tu. Dia berlenggang kangkung. Tapi headlamp, adalah, headlamp ada lah. Headlamp ada ha. lah. Kalau kau nampak headlamp tu ada lah. Ha, masa okay. tu itu yang dia ada lah. Uh -huh. Okay Okey. Okeylah selepas kita dah melangkaui kawasan balak pecah, uh, kalau kau nak tahu balak pecah kita sampai kat balak pecah pun kita take five, kat situ berehat sebelum puncak. Okey sampai balak pecah kita merentasi balak pecah, oh gini nama puncak. Uh, okey gambar pun ni ya, Itu gambar yang terakhir kita semerok ke uh, kita sampai ke balak pecah berehat. Okey selepas melepasi kawasan balak pecah kami terus menuju ke kawasan kayu beraka. Uh, sebab Balak Pecah kalau ikutkan kalau ikutkan daripada trip dia Balak Pecah dan kita menuju ke kawasan Berakar, Sempang Bubu dan Puncak Yongyap. Okey. Okey, uh, aku nak cerita satu tempat ni uh, di mana pada satu kawasan tu di antara kawasan last water point ke Sempang Bubu. iaitu di kawasan yang ber, aku panggil situ kawasan lah Sebab kat situ memang kau orang akan lah nak naik sampai ke Sempang Bubu. Okey, kat situ kita orang ada berhenti sekejap. Kita orang ada take 5. Uh, aku kan take 5 kat situ Uh, untuk mengetahuan kau pada masa tu uh, Hassan uh, uh, ada mengeluarkan air botol dia, air mineral dia yang cakap dia 500 ml uh, time tu botol tu uh, air dia dah habis. Oh dah habis. So air, air dia dah habis. Uh, air aku ada lagi lah. Cuma aku cakap oh, cik, uh, air saya dah lah, nak habis ni cikgit. Macam tu habis kalau kan aku ada sikit lagi air. Uh, lepas tu dia cakap dengan aku eh, cikgit saya tinggalkan botol ni kat sini lah. Maksudnya kat kawasan yang tu, dia, kawasan yang tu agak rata lah. Kita, dia tinggalkan botol dia kat situ. Oh, dia, di tinggalkan sebab botol tu dah habis. Botol tu dah kosong. Maksudnya ah, botol dia, botol dah kosong. Dah kosong ha. lah. Jadi Aha. dia kata nak bawa atas pun bukan ada air pun. So, dia tinggalkan botol dekat situ. Maknanya, maknanya Hassan dia bawa uh, satu botol tu je lah. 500 ml tu. Yeah, ya, betul. betul. Tentu oh. dia bawa botol tu saja. Okey. Ah, uh, yang lain-lain semua share lah. Aku pun bawa botol, botol tengah ke lah, botol aku kan. Mm uh -huh. So, kat situ lepas kita orang dah... Aku cakap okey je, Hassan. Nanti jangan lupa lah ambil. Tapi untuk mengetahui korang semua, Hassan ni jenis... Uh, Leave no trace ni dunia masa aku jenis-jenis yang selalu akan ambil barang-barang dia mana mana yang ditinggal contoh macam botol air spring dia akan dia akan kutip balik, eh? so jadi bertingkarkan tu, aku cakap ada okay-san jangan lupa balik ambil okay? Uh -huh. So sampai okay lepas kita dah dah take five tu kita terus-menerus ke uh, jalan menuju ke puncak uh, ke persimpangan uh, uh, persimpangan bubu ke to, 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 uh, sorry bubu ke Yongyap, okay, eh? clear? Okay eh? okay clear clear Okay, uh, aku take file lagi kat kawasan tu. Okay, kalau kat kawasan kau, time tu masa tu, uh, Topek, topek eh, ada menerangkan jalan menuju ke Gunung Bubu. Okay, dekat Sempang tu sebenarnya ada satu uh, kayu, uh, kayu tu sebesar lebih kurang ibu jari aku ni lah. Eh. Uh, dia uh, bertanda pangkah. Okay, dan di tengah-tengah tu ada sebatang kayu dan di atas sebatang kayu tu ada topi yang menandakan uh, laluan tu tidak berdekat. laluan tu hanya untuk ke bubu saja. Oh, maknanya memang memang laluan simpang ke bubu tu memang bertutup lah masa tu. Bertutup bet. Dan oh. Asam pun tahu Asam pun away pasal ni sebab topik yang cerita mengenai uh, apa ni uh, simpang tu lah. Uh -huh. So Asam pun menganggap apa mengangguk mengangguk setujulah dia, dia tahu lah benda tu. Dia alert dia away benda tu sebenarnya. Okey. Dan dia boleh tak dikira sebagai tak tahu lah dia tahu. So dia tengok benda tu okey okey dia noted dalam benda tu. Okey, uh, okay, bet Uh, untuk mengatakan ke daripada persimpangan bubu tu nak ke puncak hmm, kalau ikutkan kalau pada hari itu kita boleh dengar maksudnya boleh dengar suara-suara uh, orang yang dah sampai kat puncak okey so kat situ sebenarnya aku itu Hasan Hassan sebenarnya kita dah tak jauh ni San kan untuk mengatakan ke Hasan ni lah first time dia sampai ke Gunung Yongjak lah eh dia daripada sempang tu uh, lebih kurang jarak dia dalam 30 minit 30 minit lah, 30 ke 40 minit lah. Depends pada kau punya pace lah. Kalau laju tu dalam 20 minit boleh sampai. So sebenarnya tak jauh gap dia. Jadi kita boleh dengar suara orang yang sampai ke puncak. Okey. Aku aku pun apalagi bagi semangat kat Hasanlah. Hasan pun dengan muka yang gembira je walaupun aku tahu dia sebenarnya penat dia tu. Air dia pun dah habis kan. Jadi dia pun cakap dah, okey cik, cik jom jom kita sampai kan. Okey, jalan berjalan sampai lah kawasan kawasan tebing tu semua kita melangkaui uh, alhamdulillah jam 11.35. Okey, kau boleh tengok gambar seterusnya. Okey gambar yang aku baju puding ni ni akulah. Kalau ikut gambar kat sini 11.35 tu gambar aku. Okey yang belakang ni adalah asan dan belakang sekali ialah Topek. Eh. So untuk mengatakan Alex ni atas terselaku dia belakang lagi sikit kot. <laughs> belakang lagi sikit lah. So yang ni aku nampak lah. Ini gambar aku dan tu. Nampak lah. Kau tengok pada gambar ni nampaklah muka Hasan tu macam betul-betul pewai tu betul pewai tapi sebenarnya kau, kau tengok kalau kau tengok selepas dia pewai dalam on track ya bila sampai kat puncak tu kau boleh tengok muka dia dia punya happy ah, dia. tu nampak gambar yang bawah tu ah gambar yeah. yang sebelah kau tengok ah, tu kan dia, dia, ah, dia punya sengih, sengih, sengih belakang kau tu ya yeah, dia punya sengih lah yang macam eh ah memang orang kata memang dia happy lah sampai puncak ah tapi masa on track tu dia punya alamat kau fahamlah sen kan jadi lagi aku aku tu aku... gate yang pewai tu Ah. <laughs> ya jangan apa jangan. Okey okay. aku nak tambah. Aku ah. ingat lagi bila dia sampai puncak kan orang pertama yang dia cakap abang Haji. <laughs> Ada perkataan dia kata, Apa Haji? apa dia? Abang saya memang dia fikirlah. Memang malam tadi malam tadi punya sembang apa semua kan. Dia ah, sampai yeah, online yeah, dia yeah. fikir. Oh, <laughs> eh. dia dia, dia, cak, dia cakap aku je ingat. Ah, perkataan nah, gura gurau ajalah. lah Tapi ba memang memang dia cakap abang Haji dulu. <laughs> Kita orang dalam dalam trip ni memang close semua. Tak ada rasa macam ada kau orang asing ke apa. Jadi memang kita punya kekelosan tu macam orang kata adik-beradik -adik lah. Eh? Masa dalam trip ke, lah. Kekelosan <laughs> boleh macam. Ha, hmm. Kekelosan. Okay aku dah sedih lah. Ha? Okay. So, uh, okay, for, your input, untuk pengaturan korang semua lah uh, Orang yang selaku uh, setelah bersembang ni, orang yang pertama sampai puncak tu Sekitar jam 11, 10 pagi lah, 10 ke 10 suku lah Itu adalah grup yang pertama eh? uh, ah, Sam Castello lah tentunya sebab dia guide kan Okay, ah, lepas tu kita ada sesi fotografi, okay, kamu tengok ni sesi fotografi kan Gembira semua kan, ah, ini salah satu gambar-gambar dia lah, Dan, actually ada banyak lagi gambar Tapi aku rasa kalau nak cerita pasal gambar ni, banyak lagi Okay, memandangkan uh, semua peserta dah berada di puncak, sesi fotografi telah dilakukan So, semua dalam gembira, maklumlah, stand-up stand sampai So, uh, Guru uh, grup, grup, uh, kita ah uh, up aku cerita uh, susunan uh, turun okey susunan turun ni bagi aku dia agak interested kat sini interesting uh, interesting sorry like very interesting kat sini eh kau boleh tengok okey aku aku akan share kau orang dia punya okey ini jadual turun dari puncak Yong Yap okey ah uh, ini aku aku ada bagi uh, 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 lokasi di mana kawasan-kawasan yang yang berhenti lah kalau kau nampak asan dekat kawasan mana ya eh? uh kawasan Bulumot tebing tu kan. Ya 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 git git. ah, ah, okey okey. Aku ya, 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 ya. aku aku nak faham dulu yang table ni lah. Okey table ni ha. ah, ha, uh, yang nombor-nombor tu apa git? Okey uh, kalau kau perasan okey atas ni grup dan kedudukan. Okey yang nombor-nombor ni adalah kedudukan di mana para peserta pada ketika itu. Oh, maknanya kalau kita ikut gambar ni, turun pucat Yong Yap, uh, grup pertama yang warna kuning tu, Stone, yeah. Abang Ajib dengan Ujang lah. Betul. Itu adalah oh. grup yang pertama. Okey, kalau kita tengok warna hijau tu itu adalah grup yang kedua dan merah adalah grup yang terakhir. Okey. Okey. Kenapa warna aku warna biru dan asal warna oren? Okey, warna biru aku sebenarnya aku dengan asal ni kedudukan aku di kumpulan tak stabil. Maksudnya tak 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 selarilah. sejak aku berada di grup kedua, lepas tu aku ada grup grup ketiga, eh. Okey, aku akan uh, terangkan lebih detail lagi. Okey, aku akan buat slide satu satu by uh, page by ni lah page eh. Okey, ini adalah kedudukan kita di puncak Yong Yap eh. Okey, aku akan tunjukkan kau. Okey, ini adalah peserta-peserta uh, yang berada di puncak Yong Yap. Okey, ini adalah final punya kedudukan di puncak. So bermakna Asan yang kalau ikut dalam kedudukan dia dia dah kedudukan nombor 9. Eh, dia adalah orang yang ke-9 turun di puncak. Okey. So waktu kita turun adalah pukul sekitar 12:05 minit ke 12:20 minit. Okey. Ini adalah kedudukan yang pertama eh. Okey, kita berubah kedudukan. Okey, ini adalah di kawasan berlumut tebing tinggi. Okey, uh, kumpulan pertama maintain. Okey, kumpulan kedua Okey, di di di, di kawasan ni uh, Asan ada memintas grup kedua. Tapi masa tu aku ni, aku masih lagi di grup ketiga. Aku masih di belakang lagi. Hasan ada memintas grup kedua pada ketika ini di, di sekitar uh, kawasan Belumut tebing tinggi ni maksudnya dia ada puncak ke ke kawasan uh, uh, simpang bubu. Okey Hasan ada memintas uh, benda ni telah diserahkan oleh Alex dan Ryan Sam dan semua ger yang lain. Uh, masa Hasan melintas tu uh, uh, grup benar punya hasan, hasan potong potonglah masa in between yeah. daripada puncak, puncak ke simpang bubu tu dekat kawasan Belumut tebing tinggi tu Hasan potong dia orang. Betul. Asan potong grup kedua. Eh? Okey. Grup kedua dan kedudukan dia selepas tu dia jadi nombor empat. Ini di kawasan Bulumot eh. Okey. Uh, untuk mengatakan kau Asan sebenarnya betul dia memang sakit lutut. Aku lupa nak nak recap dia pasal sorry ya nak recap balik tadi. Asan ni betul dia memang sakit lutut tapi sakit lutut dia bukanlah sakit yang orang kata teruklah maksudnya sakit-sakit lutut biasalah kalau kongkor. Git git apa dia? So, apa ada dia? ada ada permintaan ni daripada Silver Outdoor Sport gate slow-slow sikit slow, cerita. Jadi boleh boleh slow sikit lagi. gate. Alamak. Yeah, slow ke? Uh... Ha laju sangat, laju sangat. Takut orang laju, tak eh? dapat tangkap. Ha Ala right, ala right. sorry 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 sorry. Ha uh -huh. Okey aku slow eh. <laughs> aku sebenarnya okey tapi excited, excited. Excited bab elang aku tak pernah masa aku di interview macam ni bet kan <laughs> okey aku start slide eh okey kat sini kedudukan dia uh, asan berubah eh uh, asan berdua dari uh, kedudukan nombor 9 dan dia pergi ke kedudukan nombor 4 ini adalah di kawasan uh, belumut tinggi. okey okey uh, aku pergi ke slide seterusnya ini adalah kawasan bubu okey untuk pengetahuan korang uh, semasa uh, di antara kawasan uh, tapi mut, tadi, tepi uh, tinggi tu ke simpang bubu, aku pun sebenarnya ada memotong uh, grup kedua. Kan aku dah minta permission daripada grup ketiga. Aku cakap dengan dia orang, eh uh, hey, aku cakap dengan siapa? Aku tetap aku cakap dengan kot, Eh hey, bang, aku nak, nak aku nak aku saya aku, aku nak gerak dululah. Kan? Ah uh, so aku pun uh, aku pun bergerak bersendirianlah daripada puncak tu sampai sekitar tatakuh tadi ada terbit tinggi nak ke ke sempang bubu tu lah. Aku aku berjaya jumpa grup yang kedua ni dan aku memintas grup tu. Oh. Okey memang okay. aku ada grup tu eh uh, Eri ada tegur dengan ada Eri ada teguh aku. Eh gate nak ke mana relaju aku cakap dia uh, aku nak kejar orang depan. Aku nak kejar masa tu aku cakap aku nak kejar aku aku aku, aku dak cakap aku nak kejar Hasan kejar Hasan and then group lah macam Abang Haji, Ujang dan Stone. Okey. So lepas aku dah potong grup tu, okey bila aku sampai di Sempang bubu aku jadi orang nombor empat. Untuk pengatuhan ke pada ketika tu aku bersendirian. Okey. Maksudnya lepas aku dah potong tu, yelah perempuan dia, dia agak slow sikit lah dekat kawasan tu. Aku jam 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 sampai dia simpang bubu ni aku berhenti. Hmm. Okay Gek. sebelum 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 pergi lebih jauh, aku ada soalan. Okay maknanya selepas Hasan potong uh, grup kedua, uh, selepas turun daripada puncak dan sebelum simpang bubu, Hasan potong grup kedua, yeah. Si, uh, adakah situ tempat terakhir yang Hasan dilihat? Confirm ke tak? Yes or no? Uh, ya, yeah, bet okey sebab apa aku cakap ya yeah. okey eh selepas aku sampai ke sebang bubu ni <coughs> aku berhenti ya eh. aku berhenti sekejap dan aku lihat balik jalan ke bubu tadi aku nampak kayu tadi yang aku tunjuk kat, uh, yang topik cerita dekat Asan tu kayu tu masih lagi kat situ jadi okey selepas aku dah sampai ke sebang bubu tu aku terus meneruskan perjalanan aku ke okey kawasan berakar kau orang mesti ingat tak dia yang cerita pasal botol air tu Ah uh, ingat ingat Okey, botol air bila aku sampai di kawasan berakar ni, aku perhatikan botol tu masih ada lagi di situ. Oh, maknanya walaupun tadi masa naik Hasan dah janji kalau betul. pun dia akan ambil turun botol, botol tu betul kan? Ya. Yeah. Okey. Jadi bila aku sampai di kawasan tu, aku bercakap dalam hati, aku terdetik dengan tu, eh, kenapa botol Hasan ni masih ada kat sini? seperti mana yang aku cerita kat kau lah asan ni jenis yang orang yang apa dia cakap betul-betul macam botol benda-benda macam -benda tadi lah benda-benda plastik tu dia akan ambil tapi silapnya aku aku hanya terus aku hanya memerhati dan berlalu pergi maksudnya kau... aku tak ambil lah botol tu <laughs> ah itu atas kesilapan aku lah. aku pun mungkin eh... berfikiran asan dulu aku macam mana kau boleh okey tak apa tak apa okey kita, kita sambung Okay, lepas aku dah sampai ke kawasan tu, aku meneruskan perjalanan ke terusnya ke kawasan balak pecah. Okey. Tibanya aku di kawasan balak pecah ni, aku mengalami kepenatan yang amat sangat. Untuk mengetahuangkan korang pada ketika, uh, untuk pada ketika ni balak pecah ni bukan kawasan campsite eh. Balak pecah ni dulunya cantik kawasan ni. Cantik seperti dengan lumut uh, hijau. Maksudnya kawasan tu memang kau nak lepak memang peaceful lah, relax, tenang. Kalau kau pergi Kopi Eskar ni, memang kawasan tu agak yalah tempat orang dah banyak bawa campsite kan Dulu tempat cantik Aku uh, Merehatkan diri aku di atas batang kayu So Memang aku betul-betul penat Sebenarnya aku kehausan Sebab airku pun sebenarnya kalau ikutkan Masa kat Sepang Bumbu tu airku dah tinggal last lah Aku pun sebenarnya <laughs> Nak sampai ke Sungai Jeruk Untuk sampai ambil air je Tapi akan, akan Sebab aku Tak dapat meneruskan perjalanan Aku berhenti di Di, uh, di kawasan Balak Pecah ni Okay semasa aku di balak Pecah ni, kedengaran kumpulan kedua iaitu yang grup Google ni tak jauh daripada, daripada dari pendengaran aku. Maksudnya aku boleh dengar suara dia orang. Makin lama makin hampir, makin hampir dan dia orang aku ketemu dia orang di situ di kem Balai Pecah. Eri ada tanya aku, Eri dengan handsome ada tanya aku, "Eh, hey, Gek, tadi laju-laju, kenapa slow?" Baru aku cakaplah, "Oh, aku tak tahanlah, apalah. Aku dah minta air sikit kat dia lah untuk aku recharge balik kan." Ah uh, so selepas tu aku cakap dia, dia, dia invite aku untuk join tapi aku cakap tak apalah uh, you all grab dulu aku just join group yang ketiga lah eh lepas tu dua orang pun cakap okey okey jumpa dekat Kemagas so dua orang berlalu pergi so aku lihat lagi seorang-seorang kat situ isap okok dekat dua batang lepas tu sometimes aku dengar lagi suara group yang ketiga iaitu group Sam Castello eh, dengan yang lain tu eh uh, semakin hampir dan aku jumpa, aku jumpa balik dua orang di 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 balik pecah jadi kalau dekat kedudukan ni aku berada bergaduh balik di kedudukan ketiga Oh, pada kumpulan ketiga lah. Yes, aku balik pada grup asal aku yang pertama. Uh. Yang kena aku start guna tiga kan. So aku join balik grup ketiga So kat situ uh, Syah Kastilo ada bagi aku air sikit. Uh, Syah ada bagi aku cukup coki. Aku just orang kata nak tekak ya, kan. Okey, so aku pun join lah jalan uh, ikut grup yang ketiga. So sepanjang perjalanan aku daripada uh, last aku pintas grup kedua tu sampai ke tu uh, memang aku tak jumpa sesiapa pun kecuali diri aku sendiri. Ya, yeah, time, okay. Time, time hmm, dekat hmm, balap pecah hmm. ni dalam pukul berapa ke? Eh? Balap pecah ni sekitar dalam jam 1 bet. Satu macam itulah, 1 1 ke 1 setengah lah. Ah oh, okey okey. Okey. Okey, so lepas kita orang dah berkumpul balik, ah uh, dia orang grup yang ketiga, kumpulan yang ketiga pun dah berehat panjang. So kita orang pun meneruskan perjalanan ke Sungai Jeruk. Okey. Nah, alhamdulillah semua okey dalam sepanjang dalam perjalanan daripada kem Balak Pecah ke Sungai Jeruk kami tak jumpa pun grup yang kedua tu. Bermakna dia orang pun kira laju jugalah. Mm -hmm. okay? Uh, sampailah okey ini adalah kawasan uh, ini adalah lokasi yang terakhir maksudnya di Camp Agas okey untuk pengataukan kau, untuk koranglah eh kumpulan yang pertama uh, iaitu abang Ajib Bujang Nastun uh, orang yang uh, orang yang pertama, grup pertama sampailah kumpulan yang pertama sampai dan aku orang kumpulan yang ketiga sampai pada pukul jam 4.15 petang okey So, okay, kedudukan kat sini kau boleh nampak lah. Kedudukan ni masih kekal daripada Camp sampailah ke, ke Camp Agas. Sesampai aku di kem Agas ni, aku disapa oleh Ansem. Ansem bertanya kepada aku dan grup yang lain. Asal mana Oh. Ah, ha, kat sini lah penceritaan tu bermula. Jadi okay, bermakna, okay, faham eh? Jadi bermakna uh. grup Ujang, uh, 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 Asal tak ada grup kedua, tak ada grup ketiga kat situ aku nampak reaksi muka handsome berubah. Okey. Okey, terima kasih uh, terima kasih okay. Gig. Okey, jadi uh, kita nak aku nak ada soalan uh, kita pergi ke Ujang pula eh. Okey Ujang, uh, sebagai uh, kumpulan pertama yang sampai di Camp Agas. Jadi masa kau sampai tu uh, kalau kalau ikut slide ni kau sampai dalam pukul 2:30 petang. So apa benda kau orang buat dulu masa dekat uh, Kemagas. Agas uh, Okay bet. Basically uh, Sebelum aku sampai Dua setengah petang Dekat Kem uh, Agas Kumpulan pertama Dengan uh -huh. Abang Najib Dengan Arwah Stone uh -huh. uh, Basically uh, Aku orang nombor tiga uh. Yang turun daripada puncak Banyak, Walaupun aku dalam Kumpulan pertama uh, Tapi aku tak turun Dengan Abang Najib Dengan Arwah Stone Abang Najib Dengan Arwah Stone Dia turun dulu Saya so, rasa dalam lima minit Lepas tu baru aku turun Dan uh, memang uh, Guide kita Memang uh, Abang Syam Castillo Dia memang tunggu dekat uh, tepi jalan nak turun lah. Daripada puncak. Memang dia count dan dia kata, Ujang, bila lagi? Ya? So aku turun. Bila aku turun tu, aku memang sorang seorang Aku turun sorang sampai ke uh, Simpang Bubu, memang aku sorang. Uh, tapi uh, aku dengar ada seorang budak perempuan lah kat belakang masa tu. Masa uh, pun hmm. Baru turun masa tu. And then uh, aku dapat kerja Abang Najib dengan arwah stone sebelum balap pecah. Okay. Uh, uh, Ujang, aku ada satu soalan. Okey, kiranya kalau ikut kedudukan ni kau orang ketiga. Betul. Kau orang ketiga dan mengikut apa yang a uh, gate cerita tadi, masa Hasan ada Hasan ada potong grup kedua. Uh -huh. Dan lepas Hasan potong tu Hasan jadi orang keempat lah Betul. Jadi ada tak kau ada tak Hasan panggil kau ke kau dengar Hasan panggil ke ataupun kau perasan kelibat kau perasan kelibat Hasan dekat belakang kau ke, sebab kau orang ketiga. Kau ada perasan tak benda tu? Memang langsung tak ada bet Memang langsung tak ada Dan aku tak tahu siapa kat belakang aku oh, okay, Masa okay. tu rupa aku seorang kan aha, Jadi aha. memang aku tahu Abang Najib dengan Stone kat depan Memang uh, aku dapat kejar dia orang uh, Sebelum hmm. balik pecah tu Tapi masa sebelum sampai balik pecah tu Apa semua memang Dekat belakang tu memang aku dengar Suara budak-budak perempuan lah oh, And, yeah. Dan aku yakin kalau Dengan budak-budak perempuan ni Arwah Pat ada uh, Jadi okay. aku tak risau Jadi Dan uh, hmm. aku terus ke depan Dan uh, kita orang Terrify uh, Dekat balap pecah tu Aku, Abang Ajib dengan Stone So, kita orang Masa tu kita orang discuss lah uh, Aku rasa Arwah tu ada tanya Macam mana ni? Kita nak tunggu ke apa kan? Jadi uh, Dan dia tanya aku Siapa kat belakang? Nah, aku cakap memang Suara budak perempuan Dan aku yakin memang Arwah pet memang akan ada uh, dia uh, lah, ha, lah. ha, ada perempuan ni Handsome lah Handsome lah Arwah Handsome memang akan ada Arwah Handsome memang akan ada Memang aku yakin Jadi uh, Masa tu pun aku tak tahu elect pun dalam Kumpulan kedua tu kan Memang aku tak tahu Jadi Jadi uh, kita orang decide untuk turun cepat. Uh, kenapa kita orang nak turun cepat? Uh, sebab masa tu, uh, kita orang hari yang sama juga kena keluar. Sebab uh, aku cuma nak uh, ingatkan balik yang sebenarnya trip kita orang ni ialah dua hari satu malam. Jadi, uh, hari Ahad tu patutnya kita keluar. Jadi, uh, masa turun pun kita plan apa yang kita nak buat, apa semua. Jadi, uh, untuk memudahkan uh, grup lah. banyak kita boleh keluar daripada agas secepat yang mungkin. Jadi uh, kita bagi-bagi kerja dan uh, memang kita decide bertiga turun maknanya daripada balak pecah sampai ke kemagas memang uh, kita bertiga ni tak tak mau pecah langsung. Tak mau pecah langsung sampai ke kemagas apa yang kita janji dekat balak pecah tu memang kita buat. Jadi uh, hmm. apa ni ada aku aku uh, bakar sampah, apa dia yang, ada yang uh, masak air apa semua kan. Kim, okay, eh uh, jang, maknanya disebabkan eh uh, kau orang kau orang buat uh, trip 2 hari satu malam dan kau orang nak hmm. mengejar keluar cepat. Sebab tu tak buat regroup awal-awal macam buat dekat dekat Sungai Jeruk ke tak buat kan? Betul, tak buat bet. Ah, oh, okey okey. Faham faham. Sebab yang masa tu memang uh, sebab saya uh, abang Ajib, Arwah Rostun memang orang, -orang lama lah kan. Jadi uh, tanya siapa kat belakang. Dia memang dia tanya aku dan memang aku cakap memang seorang budak perempuan, memang seorang budak perempuan dan memang arwah arwah Ainsa memang kan ada sekali. Jadi uh, bila sampai balak eh bila sampai Kemagas tu kita orang tengah-tengah uh, kemas campsite everything apa semua. Then uh, tak lama lepas tu aku rasa dalam dalam setengah jam macam tulah. mungkin lebih setengah jam. Uh, group uh, arwah handsome ni sampai lah. Berlima ni lah. Jadi uh, first kali yang ditanya ditanya Hasan mana Hasan? Memang dengan nada yang tinggi lah. Memang sebab uh, aku pelik lah. Kita pelik. Kenapa tanya Hasan lah? Eh Hasan mana dia? Hasan kat belakang lah. Kan? Jadi dia kata tak ada. Hasan kat depan. Hasan nak potong, Hasan kat depan. Memang memang dia yakin Hasan dengan kami. Oh. Masa tu. Okey sebab sebab kalau ikut tadi uh, ikut yang sebab maknanya Arwah Handsome dia sedar bahawa Hasan potong dia. Betul. Dan dia aware dan dia tahu memang pada ketika dia berjalan Hasan berada di depan dia. Sebab tu Betul. dia terkejut bila sampai di kem Agas Hasan tak ada. Okay, betul but okay. Terus teruskan jang. jadi masa tu uh, nampak nampak lah memang masa tu dah mula panik memang uh, sebab dia dengan mata dia semua dia orang nampak kan hasan potong dia orang kan dan dia assume hasan dengan kami bila kami kata tak ada jadi kita masuk panik dan uh, kita relax okey dan uh, kita kata tak apalah kita tunggu grup belakang maknanya grup castelo kumpulan ketiga jadi apa yang uh, bila kumpulan ketiga sampai uh, itu yang get cerita tadi tu Arwah Ethan tanya dulu Memang hmm. Aku rasa yeah. Uh, mungkin soalan lain sama je Tanya dengan kita orang semua lah Bukan akulah. lah lain semua Sama je <laughs> rasa... Asan Asan Orang Asan. Asan. yang pertama sebut Dia Asan <laughs> Aku rasa macam ni lah uh, uh, Kau pun kenal Personality Arwah Arwah yang sebat Dia seorang yang uh, Sangat particular Benda-benda macam ni Yeah, Sheesh, betul. kalau bila dia nampak kalau gate dah sampai balak pecah dengan yang laju kan bila tak dapat kejahasan yang dalam keadaan Uh, kata lutut yang sakit sikit kan uh, Macam Macam rasa Macam tak logik pula Tak dapat kejar kan Memang tak logik Memang ha. tak logik Ujang Tak logik langsung oh, Betul Betul Itu uh, hmm. yang yang uh, Bila kita sampai ke Bila-bila uh, grup ketiga sampai Okay uh, Jadi uh, Aku rasa mungkin uh, Castillo boleh tambah lah Sebab dia last man lah hmm. Untuk grup ketiga okay. tu kan Okay Syam uh, Nak tanya kau Okay masa Sebab engkau Engkau selaku last man Jadi Masa nak dapatkan confirmation daripada engkau lah masa kau turun balik daripada puncak dan menuju ke uh, simpang bubu macam mana keadaan pagar dekat simpang bubu waktu tu Okay, ini dia part aku lah dari cerita kan so aku start daripada ni lah, daripada puncak ya yeah, daripada puncak daripada puncak so macam biasa aku biasa memang aku akan jadi survival. So aku pastikan aku akan pastikan semua orang turun lah semua orang turun aku akan buat clearing dulu tak puncak maksudnya aku akan ronda dulu pasal puncak eh, pergi ke kawasan apa ni laluan-laluan yang macam Kuala Lumpur semua tu aku tengok dah tak ada lah tu bawa aku turun so macam biasa aku turun dengan nampak syaf topik yang lain dah ke depan lah sama aku tak nampak lah so aku jalan seiring dengan dia orang lah uh, ha, masa tu gate pun aku dah tak nampak lah, masa tu hmm. oh laju gate okay. ha. So jalan kita jalan perlahan lah. Eh? Jalan sampai lah ke apa ni? Simpang Bumbu, Jenyak Okey. masa sampai kat simpang tu memang ah uh, uh simpang, siap, tu siap, macam siap. biasa. Syam syam sekejap syam. Ada ada permintaan cakap suara tak berapa jelas lah syam boleh kuat sikit tak? Suara tak jelas eh? Ya? Ha, ah ni baru jelas. Jauh ni jelas. Ah ha? ha? ni jelas sikit kau kena ke depan sikit muka tu. Ah, ha, ha. Ke depan okey. ah, ha, betul betul. Bagi nampak penuh skrin tu. Okey. Ha, ah, jelas tak semua? Okay, okay. Okay. So bila apa ni? Memang sampai tak simpang tu. Memang uh, apa? Tu, penanda yang tutup jalan nak ke bubu tu memang tak ni. Memang tak dia bersentuh langsung. Lah. Memang nampak lagi tak ada sentuh langsung. Topi tu memang cantik duduk atas apa? Tak palang. Memang tak ada orang hmm. sentuh. So bila tengok keadaan semua okey, kita dah ni, kita teruskanlah perjalanan turun-turun, perlahan-lahan sampailah ke kembalak pecah. Ya ya syam syam. Uh, kita berbalik kepada apa tu? Berbalik kepada dekat uh, simpang bubu tadi tu. Ha. Okey, jadi disebabkan dekat simpang bubu tu ada palang yang yang tutup lah kan. Dan kita pun tahu ah uh, tahun 2009 tu uh, simpang tu pun uh, tak adalah besar sangat macam sekarang kan. Betul tak? Ha betul betul. Okey, jadi ada tak kemungkinan ada tak uh, yang boleh lalu Di bahagian tepi palang tu Tanpa menjatuhkan palang Ada, ada kemungkinan tak Ada muat ke tidak uh, Untuk seorang manusia Macam Hassan Dia boleh lalu kat tepi tu Okay Kalau ikut masa tahun 2009 Kita kalau ikut Kalau kita naik daripada Apa daripada bawah Nak naik ke apa ni Ke puncak yang hijau Kalau kita tengok ke kiri tu Simpan di arah keburu Teramah semua Memang Kita kalau kita tengok Macam tak ada laluan Okey. Ah betul bet. Kalau kita nak pastikan memang kita kena uh, langkah palang tu kita kena tuju ke depan baru kita nampak ada kesan laluan. Ha, kalau tidak kita akan nampak bulu-bulu halus tu yang menutup apa oh. laluan so, uh, kalau, bet. Um. Memang kalau ikut uh, laluan tu uh, memang buat seorang ni lalu. Memang buat seorang ni lalu. Mm -hmm. Tak boleh lalu ramai-ramai. Sebab kalau kita tengok pada laluan tu sebelah kiri dia akan ada pokok pokok bonsai besar ni. Ha, lepas tu kalau ke kanan dia dah buat pokok, pokok apa bulu-bulu halus tu. Ha, lepas bulu halus tu ha, te, kalau lalu juga memang tinjau ke bawah ha. sampai ke bawah lagi tu. Ha. Memang kalau ikutnya memang bukan tempat laluan yang luas kan. Ha. Maksudnya kalau Hasan tu dia nak lalu kat situ dia memang kena kena angkatlah palang dia memang kena langgar palang tu Mem oh, kiranya memang sebenarnya totally mustahil lah untuk siapa-siapa lalu kat tepi tu. Tak tak ha, tak, memang, memang mustahil. Okey. Okey, Roger Roger, berita diterima. Ha okey. Lepas okay, tu sambung sambung aku sambung balik. Ya Terus ya. Sampai balak pecah. Ha, lepas tu aku jumpa gate, gate tengah terbaring. Ha, kata Mario pewa. Pewai. Pewai, <laughs> aus sebenarnya. Apa ini dia juga kan, tengok beruang ke apa kan. Eh, <laughs> takkan baik sikit <laughs> Aduh, ya lah, penat lah Lama nak nak cakap beruang Beruang tanya, pun beruang lah Okay je Kan, ha, aku tanya je Kata, kau boleh kerja tak asal Kata, tak dapat kerja Dia kata, kata, tak dapat kerja asal Oh Ah, ha, Lepas tu lah lah Tapi tau pun ajak lah Ajak dia lah uh, Jalan sekali lah Hmm. Dalam sekali Sampailah uh, sampai lah ke kemah gas. Kita ke kurang empat suku lah. Empat suku hmm. macam tu lah. Hey, uh, Syam, Syam, kejap. Ada, ada ada soalan ni. Ada tanya sebelum kau pergi ke uh, lagi. Uh, Alang Iskandar Muhammad dia tanya, okay. botol yang Hasan tinggalkan tu ada lagi tak? Ke tak perasan? Memang uh, tak perasan. Okey, tak perasan. Uh, okay. Yang tu aku tak perasan. Okey, sambung. Okay. Ha, uh, lepas tu sampai dekat Kiagas, Uh, sampai sampai uh, macam biasa handsome tanya handsome juga tajir lah tanya ni mana Hassan kata uh, macam biasa lah aku sweeper aku takkan nampak lah orang depan siapa yang aku nampak orang depan aku apek, siapa hitam, topek uh, lepas tu gate uh, lepas tu memang Hassan tu memang daripada lepas tu puncak tu sampai ke memang tak jumpa hmm. Uh, maksudnya last jumpa Hassan tu dekat puncak Oh, okey, okey. Uh, mana okey dah okay. lepas lepas uh, lepas engkau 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 selaku guide dan engkau selaku sweeper kiranya engkau in charge kepada kumpulan tu kan. Okey jadi lepas uh, engkau dah sedar kata uh, Hasan tu dah tak ada. Jadi apa tindakan kau orang uh, selepas tu? Okey lepas dah, dah dapat tahu yang Hasan tu tak ada. So, kami kita memang cadang memang kena mencari lah. Memang kena patah balik lah. -hmm. Uh -huh. so, uh, aku suruh tu yoga rehat ambil masa 15 minit minum air dulu kumpul tenaga balik lepas tu kita patah balik ah tim cari pun bertujuh ya kami bertujuh okey hujan syapitam aku ape answer stone topek ah yang lain semua tinggal kat kemadas okey so masa naik atas balik tu ah uh, Sebelum tu, pukul berapa masa ni korang start naik? Uh, sebabnya lep, kita minum uh, rehat di kurang 15 minit je sampai ke Magda 4 suku rehat dalam 15 minit dalam 4 setengah lebih lebih kurang macam tu lah sebelum pukul 5 tu kita gerak balik Jika okay. kita patah balik lah Jika, okay. Apa ni naik atas balik lah mencari si Hassan okay. so yang, yang bertujuh tu uh, stone dengan topek sampai dekat Camp Sungai Jiruk eh Camp Sungai Wai kecil Sampai situ eh Siapa? Amat, Siapa? Siapa? Siapa Syam? Stone dengan Apa ni? Topek-topek Oh ok ok ah. Sebab dia Yalah kita orang dah start trekking daripada 4 pagi Dah bangun 4 pagi macam dengan hiking nak patah balik Memang semua memang tewai lah tak pun masa tu macam nak tewai tak lah, juga rasanya mm. <laughs> Tapi dah sebab tanggungjawab Memang eh. kena patah balik lah kan. Uh, ha, lepas tu sampai awal kawan, ha, stone dengan topek, dah surrender. Uh, dah surrender, lala aku cakap ha, uh, pesan kat dia, ha, uh, confident tak balik ke campsite, kalau kata confident, ok. Cuba orang balik campsite. Eh. Lepas tu, aku ujang, syaf hitam, pek teruskan perjalanan. Ya, naik ke balap pecah, sampai balap pecah. Hmm. Tapi masa tu, apa ni, keadaan pun dah tak semakin gelap lah kan sampai ke Malap pecah tu dah dah gelap lah dah maghrib lah dah maghrib okey lepas tu kita orang teruskan perjalanan perjalanan ni lepas ke Malak pecah tu dia ada satu bukit dia okay, puncak bukit lah puncak bukit tu sampai ke puncak bukit tu ada lagi dua pula sahabat kita rasanya si sapitam sapitam rasa yang pewai Jap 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 Syam, bukan Castello. Sebenarnya bukan Chapitam. Sebenarnya a a uh, uh, aku sebenarnya uh, yang. Uh, jadi masa tu a pergi ke pantai Chapitam. Tak ada Syam. Syam kau pun dapat bayangkan yang kita berlima yang kita a. naik balik sampai ke bola pecah. Dekat bola pecah dalam keadaan yang sejuk kan. Jadi masa tu dah maghrib kita terfile untuk maghrib apa semua kan. Kita rehat untuk maghrib dan ingat aku kita bawa burger satu biji. Ah Yang yang a uh, yang a uh, Uh, yang yang airy um, uh, yang dengan su pepel lah. Burger satu biji itu kita makan lima orang. Kita bagi lima orang jam. Jadi uh, betul betul Ah, uh, jadi lepas bangkit tu oh, bila yeah. naik, bila nak naik balik tu okey, masa tu okey. Tapi lama-lama pokok pun nampak dua lah. Kan? Jadi bila pokok pun nampak dua <laughs> kan. Bulu tu. Kan? Jadi ah uh, kau kau ni nak selamatkan orang ke atau kau nak suruh orang selamatkan kau kan? Nanti, yeah. kita, uh, nanti jadi kes lain so aku decide untuk aku stop kat situ dan Syam Fitam volunteer untuk teman aku uh, masa yeah, tu okay. dan aku dibagi lantern dan kita orang tunggu situ lah masa tu Okay, kejap, uh, kejap Syam nak nak, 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 tanya Ujang Ujang masa, masa kau lepak kat situ uh, uh -huh. apa yang kau buat dan ada tak kau dengar apa-apa nampak sekeliling ke apa? Tak ada bet, uh, masa tu pun keadaan memang uh, dah, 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 gelap dah malam kan jadi uh, tak selaku uh, arwah Handsome lah. bagi bagi kita lantern lah. Dia kata hmm. nyalakan lantern gantung kat pokok tu. Jadi uh, kita gantung lantern tu dekat situ. Uh, dan uh, masa tu aku buat unggun lah. Buat unggun uh, sikit kecil lah. Tapi uh, masa tu Kastelo uh, arwah handsome dan juga Apek, dia teruskan lah ke depan. Memang tak ada dengar apa-apa Bet, soalan kau tadi. Hmm. Okay, uh, Syam boleh sambung Syam? Okay, lepas dah tinggalkan apa ni, hujan dengan syakutam tu, Uh, aku headshot dengan ape perjalanan So jalan kita pun daripada puncak puncak bukit tu kita turun turun kalau siapa yang pernah naik loyap ni kalau yang boleh hafal trek loyap lepas kita turun bukit tu nanti dia akan ada satu macam lorong ke sebelah kanan. Lorong kecil tapi kalau orang tak perasan tu. Okey, lepas kita turun tu kita akan naik. Dia akan naik lebih kurang dalam beberapa minit kita akan jumpa last water point so memang loyap pada masa tu itu satu ialah water point ni ah uh, tak percaya loyap sekarang, ha? sekarang ada dua ada uh, dua lah uh, dua water point je lepas last water point yang lama tu ada dekat atas tu ada lagi satu water point tu ya, yang apa? yang ialah water point yang baru ni yang yang selepas balak pecah tu kan Syam uh, tak dia kalau ikut uh, last water point lama dengan yang baru tu dekat dekat dia oh ah uh, dekat-dekat ke Okey okey. Ha. Aku rasa aku perasan sebab ada ada kawasan yang tunjuk uh, gantung botol juga tapi dia bertutup. Ha. Aku rasa tu ha, bertutup. Last, last water point lama lah tu. Ha, last water point lama tu pasal bertutup nak turun tu dia dia dua sikit. Ya yeah, betul. Kalau last water point baru ni uh, dia punya laluan nak pergi ke water point tu dia kecil sikit. Hmm. Ah dia macam tak mengesan. So, okay, jadi tak last water point tu a uh, apa ni ape pun dia... lah masing-masing nak pay kan <koland guidelines> aku pun nak pay why pun kata aku dah tak larat dah Aisyah pun kata aku nak nak patah balik lah kata Aisyah pun bila tengok tapi pun dah, dah tak larat Aisyah pun dia pun rasa tengok dia pun memang letih karena kami ambil keputusan lah ambil keputusan kata kalau apa ni semua dah letih kita patah balik lah kan Demain, mm. ha, sebab kalau kita orang berlima semua terkandas ke atas ni nanti dia jadi dua kali cerita lah iyalah daripada ha. daripada seorang tambah ha. tambah, lima orang jadi enam orang, pula satu hal pula dan atas nanti orang yang kat camp pula dah pening kepala pula, hmm. pula kan lepas tu gate pula nak kena naik cari pula tu ha, saya duduk kat camp saja ha. Tu... <gul>. Okey <gul. laughs> <gul>. okay. ha. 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 Syam sama Syam lepas tu kita ni lah ambil kursan patah balik lah Kata balik uh, Turun Jumpa balik Syah Putang Ujang Ketua turun lah lah sampai ke Kian Tapi oh. Kitorang masa mencari tu Daripada daripada kawasan bawah tu Daripada Kian Nak ke sungai Juluk tu Memang setiap laluan Lorong yang kita orang nampak Macam lorong Walaupun tu lorong datang Memang kita orang masuk Kita orang masuk Kita cari Kita orang panggil Nombor asal hmm. kira kira, -kira masa tu pun uh, dah kira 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 semua Ah. Ha. Memang walaupun lorong tu memang lorong babi pun kita orang masuk lorong babi tu. Kita orang panggil Hasan. Ah. Ha. Ha. Sampai dah ke atas. Pada kira macam nampak lorong yang mencuri ke kan ya, kita orang masuk. Memang panggil. Okey, lepas tu ha. uh, kiranya kau agak-agak sampai ke kem Agas balik dalam pukul berapa tu Syam? Oh, sampai kem Agas tu memang lambat tu lah satu pagi, dua pagi juga rasanya. Oh, ingat lah Oh, tak ingat. Okay, dalam ah, okay, Mal dah lepas pukul 12. Okay, aku tu sekitar dalam pukul 1 2 pagi macam tu ke. Ha. Satu dua Okey, terima kasih Syam. Okey, gate uh, sebab gate uh, yang tinggal di camp Agas. Jadi okey uh, masa masa sementara menunggu dia orang ni pergi mencari kan. Uh, apa apa aktiviti korang di dekat camp Agas? Apa yang korang buat? Okey, uh, malam tu sebenarnya aku 12 tahun yang lepas kan, 12 tahun yang lepas. Pada malam tu kalau ikutkan uh, aktiviti kami, kami berharap yang mana grup mencari itu jumpa Hasan Kan bawa balik. Uh, jadi aktiviti lain tu kami kami menyediakan makanan yang uh, lah kami uh, masak, masa just tunggu orang tu lepas tunggu punya tunggu. Okay, grup yang pertama uh, store dengan topek, uh, itu dia orang balik dalam kuah 8, 9 macam tu lah sebab dia orang pun tak pergi sampai ke atas kan. Jadi aku pun dah macam memberi harapan lah nampak, nampak headlamp kan. Headlamp nampak aku rasa macam eh lepas tu jumpa tak ada juga Tunggu bila tunggu, macam Kasim cakap tadi dah pukul 1, pukul 2 Grup yang answer pun turun Dan time tu pun aku tengok Aku sebenarnya gembira nampak highlight lamp tu lah Nampak lampu cahaya lah Tapi bila dah dekat, semua makin slow, slow, slow Muka pun tu aku rasa macam perasaan gembira tu bertukar menjadi macam oi bersalah lah Sebab kau pergi 13 orang Termasuk kan 40 orang Dan bila keluar kau kurang daripada seorang So kau rasa hmm. macam mana perasaan tu Ya, yeah. too bad hmm. Jadi, Malam tu kita sampai makan apa Ah, oh, rasanya tak ingatlah oh, aku rasa kita makan nasi ada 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 tak ingatlah. No okey okey. Okay. Tak apa tak Alright. apa. Okey, <laughs> jadi um, ini maksudnya jap, ya, uh, trade kau ni apa um, 13 dengan 14 kan? Ya yeah, betul. 13 dengan 14. Jadi ini 14 hari bulan lah. Okey, 14 hari ini bulan. 14 15. Bulan. Eh, 14.15 Oh, 14.15 Okey, minta maaf okay. Jadi, ini dah ahad 15 hari bulan Okey, jadi uh, Apa apa Uh, tindakan kurang masa itulah bila bila dah dah, dah semua dah dah, dah, dah patah balik uh, grup mencari dah patah balik adakah kurang keluar malam tu juga ataupun apa tindakan kurang selepas tu uh, boleh tanya Syam uh, ataupun Ujang ke Ujang uh, itulah sebab uh, bad, kalau ikutkan ada yang cakap malam tu juga kita keluar kan jadi ya yeah, betul ha, jadi benda ni pun dah 12 tahun yang dulu jadi uh, ini adalah kali pertama juga sebenarnya yang secara official lah yang kita kena interview kan a uh, I rasa tak ada daripada yang line up kita yang 13 orang ni yang pernah kena kena buat macam ni secara official jadi statement yang kata malam tu kita keluar terus memang tak betul bet jadi malam tu memang kita stay dekat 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 agas kau bayangkan eh macam macam Eri pun pernah cakap kat kita orang bila dia nampak kita orang berlima ni yang yang pergi mendaki yang tim mencari ni turun balik bila kita sampai dekat Agas Eri pernah cakap I tengok muka you all semua kuning kan? jadi jadi kau kau bayangkan lepas tu kau nak kena kemas balik lepas tu trekking dalam keadaan yang malam dengan dengan keadaan lapar apa semua kan nak nak kena kemas kan aku malam tu memang kita tak tak logiklah sebenarnya tak nak, nak keluar balik jadi Memang malam tu kita tak keluar bed untuk 15 hari bulan tu. Oh, maknanya tidur tidur di kem agas lagi lah. Kita tidur semalam lagi di kem agas. Okay, okay. Jadi maksudnya uh, 14 dan 15, okay. Sekarang ni kita ke uh, Isnin 16 hari bulan. Jadi uh, memang aku confirm lah. Memang aku rasa korang semua EL lah Isnin tu kan. Oh, <tuh>, betul, bet. EL. Betul, bet. Okey, jadi uh, masa Isnin uh, 16 ribu bulan tu, uh, okay, uh, apa pula yang korang plan? Ah uh, uh, ni ah uh, Syam. Syam malam tu lepas yang apa kita semua sampai Memang kita meeting lah, meeting dulu apa benda nak buat esok. So memang report polis tu memang agenda utama dia. Memang tindak yang pertama lah kita buat akan buat esok. So tapi kalau ikutnya hati tu memang tak puas hati lagi lah sebab tak jumpa Hasan lah. Ya yeah, betul. Ha memang tak puas hatilah. Okeylah kita masuk 14 kita mesti keluar 14 lah kan. Sebab kalau kita tengok pada kesan-kesan apa yang kita cari tu memang memang tak jumpa sepatutnya kesan dia hilang kan so tu kita ambil keputusan pecah pada dua grup so satu grup akan keluar awal dan satu grup akan apa ni stay di kamp adas untuk tunggu andai kata apa ni uh, Hasan tu uh, jumpa jalan keluar ke dia patah balik ke Kewandas. Itulah harapan okay. uh, dia. Uh, masa tu, kumpulan pertama yang keluar tu lah. Mia, Su, Ari, Alex, Abang Haji, Stone, Topek, Gek. Kumpulan yang tiga kedua, Syafiqah, uh, saya, Apek, Handsome dan Ujang yang tunggu. tunggu. Okay. Jadi uh, masa sebab korang kumpulan kedua kan? Mungkin sebab korang pun korang pun balik lambat malam sebelumnya jadi korang mungkin uh, need more rest lah tu yang korang keluar lambat dan dalam masa yang sama korang uh, tinggal di camp Agas tu kot kot lah tiba-tiba asal sampai jadi uh, selain daripada menunggu tu ada tak korang macam uh, mencari balik dekat sekeliling uh, camp Agas tu ada tak? ada tak Syam? Uh, aku rasa tak ada, yang lain aku tak pasti uh, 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 kalau ujang, ujang boleh confirm? ah uh, memang confirm tak ada baik memang ah uh, memang masa tu pun kita orang yang berlima ni yang uh, kumpulan kedua ni memang kita stay agak-agak dalam 2 jam lepas kumpulan pertama tu dan ah uh, kita orang pun siap-siap dan kita orang pun gerak memang uh, masa tu tak ada untuk mencari balik ke tak ada okey In uh, ingat tak uh, masa kumpulan kedua bergerak daripada kem Agas tu pukul berapa jam aku rasa uh, masa But tu ah uh, sebelum tengah hari lah sebelum tengah sebelum hari. hari ha masih pagi lagi lah okay. dah lewat pagi lah okey terima kasih apa syam dekat 11 lebih lah dekat dekat pukul 12 minit tu oh okey okey terima kasih sekarang ni kita ke kumpulan pertama dulu dan kumpulan pertama yang ada Mia ada Su ada Eri Alex Abang Ajib, Stone, Topek dan juga Gate okey Gate jadi sebagai uh, grup yang keluar awal, jadi uh, apa yang kumpulan pertama ni buat? Bila okay. macam ni? Uh, kita orang keluar daripada Kemagas. Kemagas kita jam 9 macam lah. Lepas tu, pulang kedua ni 2 jam selepas tu. Okey, uh, kita orang, uh, kita, kita tengok gambar yang seterusnya. Okey, kita keluar dalam pukul 9. Okey, uh, dan ni kita kalau ikut gambar ni uh, pada jam 11 satu minit ni kita berada di uh, sungai yang sebelum sampai ke bukit lah uh, ni. Okey, kalau kau nak tahu masa yang gambar kedua ni gambar kedua ni adalah masa kami di bukit. Okay. Kat sini pada masa tu hanya kat situ je kawasan yang berline, ada line. Maksudnya uh, kita orang nak kena call kuma. Oh okey. Ada uh, ada soalan? Tak ada tak ada tak ada. Okey, kalau kau tengok gambar lembu dua tu uh, kita orang memang keluarkan phone time tu memang nak try call kuma untuk ambil kita orang di kampung rengil. Okey. Uh, jadi sementara kita orang menunggu tu a um, Kebetulan kat situ, Tapa, Tapa yang cerita awal tadi, dia adalah Tok Batin bagi kita tu, datang ke arah kami. Dan aku pun ada bercerita dengan Tapa lah mengenai kejadian yang berlaku semalam di di apa di camp, di sorry, di I mean, di pucat yang yap lah. So Tapa pun dah dengar, tapi aku tak rasa dia bagi jalan persayaan lah. Apa yang dia, apa yang dia keluar daripada mulutnya, kalau nak cari, boleh bagi RM10,000. ah ha, itu ayat daripada mulut dia. Lebih kurang macam itulah gaya percakapan dia. Ah oh. dia dia minta sejumlah ganjaran untuk mencari. Okey okey. Okay. Okay. Lepas okay. tu aku aku dah bersembang bila aku dengar 10000 dengan kat dia macam sekarang ni untuk apa kan? Aku pun tanpa tanpa menghiraukan tanpa tu kita orang semua bergerak menuju ke Rengil. Okey untuk pengetahuan kau bila kita sampai kat Rengil sebenarnya kuma ada kat situ tau. Eh. Tapi sebenarnya sebelum kita sampai ke bukit yang terakhir kita orang nampak Four wheel Kumah berlalu. Maksudnya Belah Kita orang melompat macam orang gila lah Maksudnya nak cuba berlari Nak kejar kuma tak dapat Sekejap ya, okay. Soalan soalan ha. Soalan. Okay uh, Masa ni korang uh, Kuma ni Korang dah sampai kapur Ringil ke Ataupun sebelum Okay Masa kita orang dekat atas bukit di bed Kita orang terakor Tapi tak dapat Tak dapat, oh. tak dapat. So kita jalan lah Tu jumpa tapak Jalan sampai lah ke kapur Ringil untuk dengan cerita sebenarnya kuma pagi tu dah turun ada ada kat situ tapi bila kita sampai kat kampung rengil tu kuma belah je maksudnya mungkin dia tunggu daripada pagi tadi kot kita sampai dekat uh, apa ni di kampung rengil tu sekitar jam 1 macam tu lah okey aha jadi masa dekat, dekat kita cuba nak kejar kuma tapi tak dapat jadi dia orang, uh, jadi kita orang decide kan decide uh, kita orang pilih topik lah salah seorang daripada Linap ni untuk keluar dari kampung rengil untuk dapatkan uh, uh, apa untuk dapatkan 4 uh, wheel lah kan untuk mengatakan kau pada masa tu aku rasa sekarang pun Kampung rengil pun memang tak ada, tak ada line telefon kot kita ada cuba naik bukit pun tak boleh so lepas discuss topik lari keluar untuk dapatkan line untuk call kumar untuk masuk uh, Okay Gek, sekejap eh. Okay. Ada, ada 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 ni uh, Silver Outdoor Sport ada cakap sikit lah, ni. Okey dia kata apa eh saya sahkan info pasal ayat uh, asli tu difahamkan bukan sebab dia nak sangat duit tu tapi dia marahkan sebab kita tak guna orang asli untuk naik Yap dari situ. Okey ya. boleh sambung uh, ke? Uh, betul itu aku cuma cerita pada keadaan dan situasi pada masa tu sajalah. Uh, Okey betul itu, betul. Aku setuju dengan apa yang dicakap oleh oleh apa tadi siapa tadi? daripada uh, kita pun punya soalan daripada sos ada sos, daripada eh. sos. Ha. ya okey okay. jadi okay. Ha. selepas uh, topik dah keluar tadi uh, sejam sejam setengah selepas tu topik masuk dengan lah. okey kalau kau tengok gambar seterusnya okey uh, kami kumpulan pertama sampai di Kaulereng ni jam 2 petang kumpulan kedua sampai jam 3 petang kira gap kita dengan kumpulan pertama dan kedua ni dalam sejam lah lebih kurang Okey kalau ikutkan kalau ikut gambar ni, gambar ni semua gambar-gambar pada masa kejadian eh. Kau tengok tarikh tu pada 16 hari 2 2009 pada pukul uh, 4.28 petang. Uh, so time tu Kumar dah masuk. Ini topek, ni hasil kerja topek lah, Dia dah keluar berlari kan untuk dapatkan tu alhamdulillah terima kasih topek kan keluar ke kan, tidak kan, memang tak keluar kita situ. So jam 6 uh, 4.28 tu Kumar datang dan kita orang pun bergegas untuk keluar lah Okey. Hmm, okay. Jadi Alright. maknanya lepas daripada ringgit tu kurang uh, sampai ke patah balik ke Masjid Kampung Raja lah kan? Betul. Okey, jadi bila dah sampai di uh, Masjid Kampung Raja, okey ini soalan untuk Syam Castello. Okey, okay. sebab selaku guide a uh, uh, gate boleh boleh pergi ke next slide gate. Alright, okay. next slide. Okey, uh, Syam, okey, masa ni apa apa tindakan engkau selaku uh, guide Bet, uh, bet. Minta maaf, yeah. Bad, aku bercelah Jadi, okay. uh, sebab uh, sampai ke Kabur Ngil tu, kita ada grup pertama dengan grup kedua. Kumpulan okay. pertama dan kumpulan kedua. Uh -huh. Jadi, aku selaku uh, daripada kumpulan kedua tu, uh, sebenarnya uh, ada benda yang kita orang tinggalkan sebenarnya dekat Kemah tu. Oh, okay, okay Boleh boleh cerita, hmm. Ujang. Minta maaf. Uh, jadi, uh, dalam macam uh, Castello bagi tahu tadi, macam Castello bagi tahu tadi, kita dalam pukul sebelum ke-12 tu lah. Jadi, uh, kita ada tinggalkan uh, satu plastik yang dalam plastik tu kita ada baju Hasan ya pakaian dia lepas tu ada uh, ada ada lighter ada lilin ya ada mak ada makanan sikit ya lepas tu uh, kita juga uh, ada tinggalkan uh, rokok dia tak salah aku eh rokok dia kita ambil daripada bag dia kita tinggalkan satu dan juga kita tinggalkan nota satu sebab aku teringat yang kau kata nota yang uh, yang tak masuk akal tu lah kan ah okay. ya ya betul ah ha. Jadi uh, memang ada nota tapi kami yang tinggalkan bukan Hasan yang tulis. Ya, jadi uh, nota yang kita tinggalkan uh, dia, aku dah lupa, dah lupa sikit lah benda tu dah 12 tahun dulu kan. Ayat dia lebih kurang macam ni lah Hasan kalau kau baca ni kau tunggu dekat sini nanti kami akan masuk balik. Lebih kurang ayat dia macam tu. Bet. Hmm, Okey masa tu uh, bila bila korang dah tinggal kat tu jadi a uh, beg Hasan macam mana a uh, beg Hasan masa tu tak aku uh, get uh, atau Castello okay, boleh untuk beg boleh. Uh, untuk Hasan okey macam ni a uh, untuk beg Hasan ni kemaga kita caikan beg dia maksudnya tak aku arwah stone arwah stone yang bawa beg dia maksudnya segala keperluan dalam beg tu kita bagi kepada setiap kumpulan anggota kumpulan Faham oh. tak? Maksudnya dia punya spin bag, dia punya carry mag, kita bagi-bagi dan bag dia tu sendiri, bag LA gear saya kot Arwah stone yang bawa, arwah stone ikat dekat belakang bag dia maksudnya bag tu kosong je lah Dia bukannya bag tu ni, seketul, ni bag seketul cuma dalam tak ada isi lah Cuma dia ikat dekat bag dia lah Oh uh, okay. yes. Dan bawa okay. keluar okay. hmm. Okay. Uh, satu soalan yang berkenaan yang barang yang ditinggalkan untuk uh, Untuk Hasan tu, uh, barang tu letak dalam plastik dalam satu plastik, plastik tu plastik yang yang yang, yang cerah ke macam mana? Dan digantung di pokok. Betul ke Dia uh, Plastik tu memang clear bet. Memang clear Okey. Dan kita ikat Dan kita gantungkan uh, Dekat pokok uh, Di camp agas tu uh, So Yang yang Bila gantung dekat pokok Di camp agas tu uh, Adakah pokok tu Dia macam Yang senang untuk Kayaknya orang Daripada hala Pada puncak Dia boleh nampak betul. Nampak Nampak plastik tu Senang lah kan Memang betul, memang betul. Oh. Pokok tu bukanlah Pokok yang besar Oh uh dan tak aku pokok tu pun ada bukanlah di tengah-tengah eh bukan di tepi maknanya di, di di, di laluan di laluan betul di laluan yeah, jadi sebab kemungkinan sebab time tu pun orang tak ramai masuk dan kem uh, agak pun masih bersih sebenarnya jadi yeah. memang memang kiranya kalau ada plastik tiba-tiba pula tergantung dekat pokok tu memang satu benda yang sangat pelik lah kan yeah. jadi memang ada benda lah macam macam orang orang meninggalkan uh, petanda lah petanda ke penanda penanda lah penanda untuk untuk kita untuk kita check plastik tu dan bukanlah semata-mata uh, plastik kosong yang diikat di pokok. Betul tak kan, Bujang? Betul betul. Okey. Terima kasih. Jadi lepas tu okey boleh kita sambung ke di Kapur Raja? Ha okey. Okey Syam. Kapur Raja tu. Syam uh, minta maaf Syam tolong kuat sikit boleh tak? Sebab ada ada komen cakap tak dengar lah. Ya. Yeah. Rapat lagi rapat lagi. Apa ya. Ha. Cakap kuat sikit ke? bagi muka penuh-penuh kat skrin dia orang nampak nampak lubang-lubang hidung semua. Oh. <laughs> okey. Apa ni? Dengar. Boleh tak? Boleh kot Apa ah, tak apa cakap je Syam. Nanti aku monitor komen. Ah okey. Apa tu sampai dekat Kapur Raja tu. Dekat Masjid Kapur Raja tu. Memang uh, kita orang situ bincang lah siapa yang nak balik, siapa yang nak stay. So tapi memang lepas dah bincang tu ah uh, Dah dah, dah dah tahu siapa yang nak balik so ramai yang decide nak tinggal pun uh, aku Hansel dan Eri aku hmm. Kapur Okay. Kampung Raja. Lepas dah apa tu kita pergi buat report lah Balik balai Kapur Raja Buat report Saya uh. dengan Ari Syam, Syam uh, ramai, ramai komen tak dengar lah Syam Kena cakap slow sangat yang mula-mula tadi okey. Uh, minta maaf ya penonton sekejap eh. Dia orang dengar tapi dengar macam bunyi jauh. Okey, dengar. Clear, clear. Kau uh, kau dekat sikit Syam boleh Syam? Aku rasa mic mic kau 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 pakai laptop kan? Kau pakai PC. Oh pakai PC. Hmm. Okey, boleh dengar. Ha. ah, ini dah. Okey dah sikit. Ha, ah, okey. Ha, ah. ah okey, good. Siapa tak dengar ah. kita tak tahulah. Biasalah. Yeah, dengar nah. tak just... semua? Apa? Tak, tak. Aku tak yang tak dengar tadi bet dia bukan masalah mikrofon dia ha. angin le lebih sikit lepas ha. Ha. tak baik ada ha. ada ada hisik sikit aduh tuss, ha. Tuss, eh. ya okey tolong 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 komen dengar ke tak tolong tolong komen semua sebab uh, kami dekat sini dengar memang dah jelas betul dah ni kalau belum main aku tak nak ulang dua kali ha cepat cepat Syam, Syam, cuba, cuba kau, kau bercakap je, Syam. Ah, ha, okay. Lepas tu, okay, bila semua dah decide Apa benda nak buat uh, Saya, Handsome dan Hari pergi buat report Di Balai Kampung Raja So, bila dah report tu uh, Balai Kapur Raja ni, dia kata uh, Gunung Yoyap ni uh, Bukan di bawah bidang kuasa Dia orang oh. Di bawah bidang kuasa uh, Gua Musang So, apa ni Kita orang memang kali ikutnya Kena report dekat Balai lojing lah Uhum. Jadi uh, Tapi uh, Balai Polis uh, Kapur Raja tu Masih terima orang punya report tu kan uh, Tak ada masalah kan Masih terima Cuma uh, Dia akan terima Lepas tu, Report tu nanti Dia akan transfer ke Balai Logi Oh uh, Okay Lepas dah buat report tu uh, Yang mana nak balik KL Balik KL So kami ke Tinggal lagi lah Okay, okay. Uh. Jadi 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 ini pada 16 Februari lah kan. Jadi yeah. uh, yang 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 tinggal engkau uh, a Eri dengan uh, a okay. Hansel. Okey, ingat aku uh, Hansel. Okey, uh, jadi kau orang kau uh, tinggal kat mana malam tu? Meletak kat uh, tidur kat mana malam tu? Malam tu kami pergi berinjang. Oh, tidur uh, kat ada apa motel kat sanalah nak? Oh, oh dekat pekan berincang lah bukan ya, berincang bukan berincang lah. oh bukan pergi tiba-tiba nak pergi camping kat gunung berincang tu tak ah, ha, lah. Tak ada, tak ada, Oh, okey okey. Mana dekat pekan berincang lah. Okey okey faham. Okey uh, soalan Tapi, apa ni? Sebelum uh, tu sebelum kita pergi berincang kita tunggu dulu siapa ni si Rob tu datang dulu. Rob, okey ini ha. ini satu, ini satu nama baru yang tak pernah disebut lagi tadi. Okey uh, kenapa tunggu Rob ni Syam? Uh, sebab Rob ni eh, kalau ikut dia dia guide asal untuk bawa Rob a uh, orang ni pergi naik dia so saya pengganti dia so bila oh. benda ni dah berlaku memang kita orang kena contact dia lah bagi tahu maklum kat dia so dia pun a uh, bagi tahu nak datang naik atas lah so memang kita orang tunggu lah dia sampailah malam lah Okey jadi selepas uh, alright, selepas tu, eh, sorry ah uh, memang memang uh, rob dia naik balik sebab masa kita sampai kampung raja tu memang kita orang pertama yang kita call kita call dia sebab uh, uh, kita kita uh, apa ni Tahu lah uh, memang kita kena call dia dululah kan uh -huh. uh, okay. kita tunggu sampai dia sampai kampung raja dia sampai kampung raja rob sampai kampung raja agak uh, agak pukul berapa jam Oi memang dah malam masa tu oh. masa mungkin dalam pukul 9 10 lebih kurang eh lebih ya ada gambar dia uh, rasa Ada oh, ada get. gambar malam tu tak gate Ada. gate Ya yes, saya. 16 hey. lah gambar. Dia ada ada mula gambar, mula malam. Uh, gambar malam. Ada lain pula git. Gambar malam. Okey ni gambar terakhir. Ha. Tak Okey saya ha. saya dalam, saya. saya. Okey. Dalam pukul 11 ni, pukul 11 malam pun ni pun kita masih ada dekat Kampung Raja. Ni gambar kat Kampung Raja lagi lah. Jadi okay. aku rasa mungkin dalam pukul 11 ke 12 macam tu lah di, uh, uh, Rob sampai. Jadi bila Rob sampai tu, uh, Rob uh, dia, dia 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 call Kuma dan dia masuk balik dalam. Dia kata uh, uh, nak masuk lah kan. Apa apa yang dia buat kat dalam kita pun tak tahu sebab masa tu pun uh, lepas Rob balik uh, eh, lepas Rob uh, pergi dan kita pun uh, balik lah. Mana yang grup turun KL yang macam slide sebelum tu kan. Mana grup KL kita balik KL. Yang mana Syam Castello, Eri dengan Narwa Handsome uh, dia stay lah. Jadi uh, itu yang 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 berlaku pada malam tu sebenarnya Bet. Okey, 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 faham. Okey, jadi uh, disebabkan uh, ini maksudnya 6, 16 Februari ya, lah. 16 Februari seperti yang uh, Syam cerita tadi, dia handsome dengan Eri tinggal di uh, Cameron Highland dan yang selebihnya uh, balik ke uh, balik ke, ke Kuala Lumpur lah. Jadi uh, boleh ceritakan tak masa 16 Februari tu yang geng-geng balik Kuala Lumpur tu uh, korang ke mana dan apa yang dibuat yang Okey a uh, tiga kereta tak aku eh tiga kereta termasuk uh, kereta arwah termasuk kereta Hasan eh kereta Hasan ni uh, aku yang bawa memang arwah Stone dia lead kat depan sekali a uh, kita daripada kamera daripada kampung raja tu kita memang shoot terus ke ke Jaya Betul. Uh, lokasi dia Kelana Jaya tu rumah Hasan lah. Ha. Uh, jadi kita so, sampai ke Kelana Jaya mungkin dalam pukul 2 3 pagi macam tu. Lebih kurang. Lebih kurang gitlah. Eh? ah uh, sebab yeah. ada sekali dengan saya masa sebab, tu. Sebab ah uh, kereta Hasan ni kita macam aku lah aku aku stone dengan Abang Ajib dan Hasan satu kereta. So memang plan Hasan ni kereta aku tapi kita tukar ke kereta, kereta untuk lebih selesa lah. So terpaksa lah kita bawa balik kereta Hasan tu. Dan kita sampai di Kerajaan jam sekitar uh, sekitar jam 2 pagi macam itulah jam. Ah betul. betul? Memang, betul? memang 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 yeah. a ya. memang 2 3 pagi macam itulah. Ingat mm -hmm. aku mm -hmm. bet. Okey jadi bila kau orang dah sampai kat situ uh, macam mana uh, penerimaan uh, mak bapa Asan bila dengar kau orang cerita yang anak dia hilang? Macam mana penerimaan dia ujar? Oh uh, a benda pun dah 12 tahun yang dulu bet kan. Jadi mm -hmm. uh, apa ni memang dia mak masa memang bertanya bertanyalah macam mana boleh berlaku apa semua tapi memang uh, kalau kita pun siapa yang pernah kenal kan jadi uh, memang dia punya karakter dia memang tak bukan kalau apa semua memang uh, memang tenang dalam keadaan yang tenang kan? hmm. jadi uh, kita pun tak selaku mungkin ada survive macam aku dah lupa masa <tuh> tu uh, kita pun explain apa yang berlaku sebenarnya kan uh, bila yang kita dapat detect dia hilang dan apa yang kita buat dan uh, Siapa yang ada kat atas lagi Macam Arwah Handsome memang uh, Dengan uh, Family Hassan uh, memang, memang Kenal lah Memang kenal Jadi uh, Bila dengar Ada yang kat atas lagi Masih menunggu Dan Kita Memang rasa bertanggungjawab Memang itu tanggungjawab kita Sebab kita Macam Sean Castle kata Kita masuk 14 Patut keluar 14 Bukan 13 hmm. Jadi kita memang kena bertanggungjawab Sepenuhnya Walaupun Kita Walaupun sebagai ahli but... Okay Terima kasih Ujang. Okey, jadi saya ada sebelum saya terlupa lah. Okey, sebenarnya uh, mungkin ada yang tertanya-tanya sebab ini kita dah masuk ke mana ni? Ke kisah dah jumpa keluarga Hasan. Jadi takut ada yang tertanya-tanya. Sebenarnya sebelum kita buat uh, sesi ni kita memang dah dah hubungi keluarga Hasan lah. Kita kira, kira uh, Encik Gid, Encik Gid dah, dah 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 hubungi keluarga Hasan untuk uh, bagi tahu apa benda yang apa benda yang uh, kita nak buat ni lah Dan kiranya dia orang pun uh, Okay lah dengan benda ni sebab uh, Yelah family pun Bayangkan kalau Kalau kami kawan-kawan Baca pun sakit hati Kalau benda-benda Info-info salah Apatah lagi kalau keluarga yang baca Kita tak tahu perasaan dia orang macam mana Jadi sebab tu Itulah tujuan benda ni dibuat dan Dan itulah juga tujuan uh, Kami Kami apa ni Dan sebab tu lah kami dah bagi tahu awal-awal lah Supaya uh, Dia orang aware pasal benda ni Okay Pak yeah, uh, uh, Belum cakap sikit boleh boleh tak ada masalah lagi. Okey, uh, mengenai keluarga tu, ya, yeah, aku ada berhubung dengan uh, salah seorang daripada keluarga lah, adik dia yang bongsu, adik dia yang uh, bongsu. Okey, uh, sebenarnya mak, tentang program yang kau invite ni memang aku tanya dengan dia. Sebab apa? Bagi aku benda ni uh, melibatkan yalah kalau boleh mak ayah dia sebenarnya tak nak tak nak, tak nak dengar lagi. Aku percaya malam ni uh, adik uh, adik Hasan ada melihat uh, Sama sama lah. sebab aku ada ada share link dengan dia untuk untuk live malam ni. So aku harap Selepas ni kalau ada uh, Apa-apa Minta lah kebenaran Walaupun benda tu Hanya sekulumit saja kan And, Walaupun benda tu Tapi dia melibatkan keluarga Jadi perlulah Untuk minta kebenaran Alright Okay Terima kasih Gek Okay sekarang ni uh, Kita dah habis yang 16 hari bulan ni 16 hari bulan Isnin Jadi Kita ke 17 Februari pula 17 Februari uh, Yang ni hari Selasa Okay Syam uh, Aku nak tanya kau dulu Jadi Masa hari Selasa 17 Februari tu apa yang korang buat dekat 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 Cameron tu? Boleh cerita tak Syam? Okey, yang pada 17 Februari tu lepas kita dah apa ni dah dah bangun dah sarapan semua, kita teruskan perjalanan dengan ke ni Balai Lodging. So sampai Balai Lodging kita lapo buat kat sana pula So bila sampai sana, balai lodging pun dah apa ni dia dah terima dah laporan daripada kapur raja tu. Cuma uh, dia orang tengah tunggu arahan untuk uh, apa ni uh, lancarkan operasi SAR tu. Oh. Uh, saya sampai dekat lojing tu bila memang kita orang tak balik lah Dekat lodging balai lojing tu ada kuartes. Uh, memang sajen in kat balai lojing tu so kita orang bermalam dekat kuartes tu. Uh, Syam, masa tu masjid, masjid lojing dah, dah, dah ada Syam? Uh, masjid lojing yang surau dekat kuartas tu? Tak, masjid lojing yang baru sekarang ni Syam? Oh, masa, Bel tu tak ada lagi Belum lagi lah kan? Oh, belum ada lagi hmm. Masjid lojing tak ada lagi Okay, okay, faham, faham Okay, jadi itu apa yang berlaku kepada geng-geng yang -geng tinggal di Cameron Okay, jadi untuk geng-geng yang di KL 17 Februari tu Ujang boleh cerita sikit tak? Lah apa, apa yang, apa tindakan korang masa tu? Sebab masa tu, kau, kau tak salah aku Uh, uh, macam aku yang tak pergi trip tu, kita orang pun dah dapat info lah. Dah dapat info, kira dah heboh dah sebenarnya di KKL. Katanya ada budak hilang, Hasan hilang, aku pun dapat Uh, masa tu SMS, Whatsapp tak ada lagi Dah dapat lambat lambat SMS Lepas tu dekat Dekat forum Gunung Online sendiri pun Dah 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 keluar dah Dah keluar cerita dah pasal apa ni Pasal uh, ada budak hilang Ada budak hilang di Gunung uh, Gunung Yongyak apa, apa semua Jadi kita orang yang dekat uh, Dekat KL ni sebab kebanyakan di KL lah. Okay, jadi kita orang yang tak pergi ni, semua semua dah dah heboh dan semua dah aware pasal ada budak hilang di uh, Gunung Yongyap. Jadi kemungkinan besar, jadi masa tu apa yang aku nampak dah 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 start ada plan untuk buat SA uh, SAR. Okey, SAR ni bagi yang tak tahu maksudnya ialah search and rescue. Jadi dah ada dah ada plan untuk buat SAR dan juga dah ada plan untuk untuk pergi balik uh, cari Hasan dekat Gunung Yong Yap tu. Jadi untuk uh, uh, apa ni saya minta Ujang kalau ada boleh ceritakan sikit tak uh, masa uh, masa 17 hari bulan tu. 17 hari bulan tu apa yang berlaku uh, bila siang tu memang uh, memang memang busy dengan handphone lah kan. Busy dengan handphone masa tu memang menjawab-menjawab panggilan SMS uh, termasuk dengan dalam gunung online untuk monitor apa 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 yang kita akan plan siang tu dan end up uh, kita decide untuk jumpa malam tu dekat belakang Rizda uh, tak selaku uh, belakang Rizda tu lead by uh, Jenal masa tu Jenal ada kan jadi uh, malam tu kita terus jumpa dekat belakang Rizda dan masa tu memang bertalu-talu soalan lah memang bertalu-talu soalan kepada aku lah masa tu sampai buka topo lah dekat, dekat meja mamak belakang tu kan jadi uh, <laughs> jadi aku aku share apa yang aku tahu last kat mana selepas uh, apa apa info yang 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 kita kita dapat pada uh, sebelum tu lah dan hari kejadian uh, memang masa tu pun uh, kita tak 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 tahu dia hilang dekat mana apa semua tu kita tak pasti lagi kan jadi uh, apa yang info aku ada apa apa yang info geng-geng Yong Yap river 9 ni ada kita bagi kita share segala-galanya jadi uh, malam tu, tu juga general uh, terus uh, eh uh, se ada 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 yang ada yang gerak juga malam tu uh, terus ke Perak ataupun uh, ada, ada yang ke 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 uh, lodging dan uh, mungkin uh, besok tu pun dan seterusnya lah bet memang okay. malam tu sebenarnya 7 bulan malam tu ialah plan ataupun nak tahu uh, kedudukan agak-agak lah uh, kat mana yang uh, hmm. Hassan tu hilang sebenarnya okey okay. terima kasih Ujang okey uh, soalan kepada Syam kisah uh, disebabkan uh, 17 orang tu korang dah berada di uh, balai polis lodging apa semua. Jadi ada tak pendaki-pendaki uh, yang dah sampai waktu tu? Oh, masa kita orang baru sampai dekat uh, balai lodging tu, uh, memang tak ada pendaki lagi. Memang kami bertiga aja yang malam tu baru ada. Oh, uh... ah uh, tu baru ada yang aku yang betul-betul aku jumpa siang tu Pak Kasim lah dekat orang asli. Mm -hmm. Ha, Pak Kasim pun dapat juga cerita berita tu kan. Ha, dia tanya juga kat aku pasal mm. apa ni? Ha. Hasan tu. Ha, dia mm. pun terkejut juga aku yang jadi kat ya. ya. Kan sepatutnya Rob. Huh. Oh kiranya masa tu Pak Kasim memang aware well lah Rob yang ha, akan jadi well kan? Yeah. Ha. Oh. Tapi kan Masa okay. dia Dia aware Sebab dia tu Anak Apa ni Dia kalau Tok Watin Orang asli Seluruh login tu Dia, okay, dia ni anak-anak Tok Watin kat situ dia, orang, Anak orang kuat lah Orang asli kat situ hmm. ha, So memang Dia senang lah Dapat maklumat tu okay, Ada okay. jugalah Pak Kasim Kat login tu hmm. Okay, dengan orang okay. asli ni Okey Syam, uh, ada satu soalan tadi pasal yang masa korang tunggu rock tu kan bila okey bila, okay, bila rock sampai ini ini kita patah balik sikit eh minta maaf penonton eh kita patah balik sikit okey bila rock sampai sebenarnya apa yang dia buat Syam ah uh, masa dekat kampung raja ke tak lodging tak masa tak kisah masa di kampung raja pun boleh masa di lodging pun boleh jadi okay. nak nak tahu apa, yang dia buat sebenarnya masa dia berada di Cameron tu masa dekat kampung raja tu uh, dia sampai tu sama dia dia tanya lah apa macam mana boleh berlaku semualah dia tahu Lepas tu, last sekali dia kata dia nak masuk balik Dia nak pergi mencari Dia kata dia akan contact apa ni, Rajis dengan Pak Tapa lah Mungkin dia nak masuk dengan lah Rajis dengan Pak Tapa Memang dia masuk malam tu, dia masuk dengan Kumar Cuma tak pasti dia masuk sampai mana Oh, okeylah sebab kalau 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 mengikut rasanya kalau mengikut uh, info yang aku pendapat dia rock just masuk sampai ringgil jelah kan. Maknanya dia, dia, dia tapi kita pun tak tahulah sebenarnya uh, apa benda yang dia dia buat sampai sampai ke mana itu kita pun masih uh, tak ada info lah. Betul macam. Tapi kalau uh, kalau telos follow up dia pada jumpa narajis yang apa semua uh, memang dia tak masuk sampai dalam sampai sebenarnya ke okey uh, okey dia masuk dalam tu dia deal dengan rajis untuk mencari hmm a uh, untuk mencari adalah asal okey okey terima kasih terima kasih Syam okey terima kasih Syam terima kasih Ge terima kasih hujang sebab yes, okey okay. okay. okey jadi uh, untuk semua penonton okey sesi Sesi sembang santai kali ni kita hanya nak uh, bersembang tentang apa yang berlaku sebenarnya pada uh, daripada 14 Februari 2009 sampailah uh, saat uh, Hasan hilang dan juga bila benda ni polis dah tahu apa semua. Jadi kita untuk sesi kali ni memang kita tak akan bincang langsung pasal sa dan insya-Allah insya-Allah kita akan buat uh, part 2. Kita akan discuss Pasal SA pula Dan masa tu uh, Guna online pun akan jemput uh, Jemput geng-geng SA Yang Betul-betul terlibat Masa Masa time uh, SA Hassan tu Okey, jadi dekat sini Saya ada Ada beberapa kesimpulan lah Yang saya boleh dapat uh, Ni kesimpulan awal Okey, uh, Jadi kesimpulan pertama uh, Okey, Hassan dia potong grup kedua Ini Memang dah disahkan, disahkan oleh uh, Hansel, disahkan oleh Eri, uh, sorry disahkan oleh Alex dan disahkan oleh uh, Eri dan juga uh, uh, Grup kedua yang lain lah dan juga Kita Apa ni, uh, yang masa arwah Hansel ada tanya dekat uh, Ujang uh, Masa dekat Camp Agas tu Dia tanya hasal mana hasal sebab Arul Handsome pun Dia dengan uh, grup kedua ni Jadi sekurang kurang kita dah dapat 3 orang yang confirm bahawa Hasan memang betul-betul potong dia orang semasa uh, in between daripada puncak ke uh, simpang bubu di kawasan yang banyak apa tu uh, banyak lumut apa semua tu jadi okey jadi dekat situ uh, situlah tempat terakhir jadi orang orang terakhir yang nampak Hasan okey yang kedua gate dia belakang Hasan gate dia belakang hasan kita confirm dan masa gate sampai di simpang bubu gate memang nampak uh, palang yang palang yang tutup simpang ke bubu tu masih masih bertutup elok je dan apa tu simpang tu dia kayu berpalang macam ni lepas tu ada apa tu uh, kayu sebatang kayu. tengah tengah ada topi, topi. kat atas topi lobi je kan <laughs> Lowy tu on lukis je. Lowy tu oh. on lukis. Bukan Lowy original. Lowy. Oh, okey okay, Jadi, Logo topi. Lobby, yeah. okay. jadi gate, dia biasa, uh, right? gate, gate dia confirmkan bahawa palang tu masih ada. Jadi, uh, masa ni kita, uh, jadi uh, tak mungkin lah Hassan akan pergi ke situ. Okay, yang ketiga. Uh, gate, ingat tak tadi yang gate jumpa botol Okay, Gate jumpa botol tu. Jadi, seperti yang... Sebab macam aa, kami ni memang kenal Hassan secara personal. Dan kami tahu macam mana karakter Hassan tu. Jadi, memang mustahil dan tak mungkin lah dia tak akan ambil botol... Eh, sorry. Dia aja tak akan tinggal botol tu. Dia mesti akan ambil. Kemungkinan besar. Memang... Tapi, kita nak cakap 100% tak boleh. Cuma 99.9%. Memang Hassan dia akan ambil botol tu bawa turun. Jadi, kalau kita kalau botol tu masih ada kat situ. Jadi apa maksud dia dekat situ? Maknanya Hasan tak sampai situ. Kawasan botol tu pula aku nak uh, rem, uh apa ni nak recall balik dia antara uh, simpang bubu se, uh, simpang bubu dan kelas water point. Jadi yeah, uh, jadi uh, jadi dia ada kat kawasan-kawasan beraka. Jadi Hasan letak botol kat situ dan gate dah satu-satunya saksi yang nampak botol tu masih berada dekat situ dan dia pun, dia juga saksi yang nampak bahawa Hassan yang letak botol tu dekat situ. Jadi bila botol tu masih ada, ya. saksi, dia, sak, Ah sorry, celah. Saksi dia aku topek dengan elek sebab kami berempat di belakang masa tu. Okey okey okey, so, terima kasih. Mana, hmm, ini sebab dalam konteks kita sekarang ni kau seorang je dekat sini. Oh ya, yeah, okey. Okey, terima kasih Gate eh? Okey, jadi yang yang keempat a uh, okey group Uh, sorry, yang keempat okey, Syam. Syam Syam Castello dia uh, sweeper. Dan dia pun confirm bahawa simpang bubu masih bertutup macam biasa macam mana dia naik dan macam mana macam mana gate nampak macam tu lah simpang bubu masih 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 kekal macam tu je ada X macam tu ada tiang kat sebatang ada ada topi lori uh, tipu kat situ memang sama dan masa dan yang kelima masa apa tu masa Syam sampai di uh, Syam ni kan grup terakhir je sampai di balak pecah yang dia tanya gate yang dia tanya gate gate kata dia tak dapat kejar Hasan sebab ada lebih kurang macam tu jadi uh, ini bermakna bahawa gate pun dia sedar yang Hasan sebenarnya di depan dia dan bukan di belakang sebab gate, gate cakap macam tu okey dan yang terakhir sebab uh, masa sampai di Camp Agas grup kedua sampai di Camp Agas Handsome tanya kepada Ujang uh, Hasan mana Hasan masa tu Handsome pun dah nampak cuak jadi ini menunjukkan bahawa Handsome arwah Handsome dia pun sedar dan dia masih ingat bahawa Hasan potong dia uh, sebelum uh, uh, simpang bubu dan dia beranggapan bahawa Hasan masih di depan dia tapi bila dia sampai camp Agas, Hasan tak ada. Jadi sebenarnya Hasan ni tak mana? Sebab okey last nampak daripada a uh, okey sekarang kita kita anggap macam ni dah. Kita anggap memang Hasan tak sampai ke botol tu, kau tempat botol tu. Tempat botol tu. Kita kita anggap macam tu, kita ambil yang 99% 9% tu. Hasan tak sampai situ dan juga orang tak akhir nampak sebelum simpang bubu. Dan kita ada Uh, dua orang saksi Yang mengatakan Yang yang sampai simpang bubu selepas Hassan Yang mengatakan bahawa simpang bubu tu Tak terusik Tak terbuka hmm. Jadi Sebenarnya Hassan ni dekat mana? Dekat mana dia hilang? Okay ni uh, Ada nak selit sikit pasal sah Okay uh, Sikit je Sebab ada satu cerita uh, Sebab Ah uh, ni kepada soalan kepada Syam Kastelo. Okey Syam Kastelo ni dia grup pertama sekali yang yang naik patah balik ke Yongyap. Grup pertama yang patah balik ke Yongyap untuk uh, a naik dengan polis. Okey jadi uh, soalan aku untuk engkau Syam. A uh, masa kau sampai balik dekat simpang Bubu tu adakah palang dekat simpang Bubu tu masih dalam keadaan yang sama masa kali terakhir kau tengok? Okey dia ya, masa tu yang sa pertama tu grup pertama lah masuk sa aku masuk dengan uh, PGA kepada guru Musa masa tu incas dia tuan Aris uh, kita naik dalam kekuatan 30 anggota polis lah termasuk uh, aku Guide Pak Kasih so kita naik memang sampai dekat simpang tu memang topi dia palang tu memang macam tu Lemah hmm. tak berubah Macam Aduh. mana yang Aku turun Masa 15 bulan tu ah ha, Macam tu lah kedudukan Lemah tak ada Tak ada sentuhan apa-apa Lemah -apa. macam tu lah Lemah tak berubah Okay Terima kasih Syam Okay jadi uh, Sesi kita untuk malam ni uh, Sampai takat ni dulu Kira-kiranya -kira perbincangan kita sampai takat ni Dan kita akan sambung nanti Haa uh, part 2 kita akan uh, uh, membincangkan uh, masa sah sah Hasan. Okey jadi saya akan tengok kalau ada soalan-soalan cepu yang saya boleh soal kepada panel-panel. Okey uh, bagi saya masa jap saya nak scroll soalan-soalan uh, kalau ada. Kita kita ambil saya ambil tiga soalan je. Uh, okay, kejap eh. Okay. Uh, soalan kepada Syam Castello. Syam, okay. ada soalan daripada uh, Zamri Tenang Trekkers. Ah. Dia tanya, okey, tanya, ada tak kemungkinan Hasan tersasar ke laluan Berhid? Uh, tak mungkin. Sebab uh, masa tu laluan Berhid ni belum belum ada lagi tak berapa top laluan Berhid ni. Belum ada laluan Berhid ni. Sebab laluan Berhid tu Se selepas kes Hassan ni orang masuk. Hmm. okay Ha. No, okey okey. Kiranya mungkin tapi yang lah, tak ada kemungkinan masuk situ tak mungkin. Tak mungkin lah kan sebab sebab yang last saya uh, saya pun pernah pergi berhead dua tahun lepas pun memang laluan dia pun memang selepas balap pecah tu tak salah saya masuk kiri. Tu pun memang tak berapa nampak sebenarnya. Itu pun laluan baru juga. Hmm. selepas-selepas 2009. Maknanya 2009 tu belum ada lagi lah sebenarnya Syam uh, Belum hmm, Okay okay terima kasih Okay jap saya nak scroll kejap eh Tengok kalau ada soalan-soalan uh, Cik Pumas lagi yang boleh ditanya Okay kejap eh Biar ni kejap uh, Apa lagi Okay sekejap sekejap Minta maaf Okay, saya macam dah tak jumpa dah soalan dah ni. Okay, uh, okay tak apa nanti kita sambung ke uh, sesi kedua kita sembang pasal SAR. Okay, saya nak tambah sikit lah. Nak tambah sikit pasal uh, Gid, boleh uh, unshare tak? Boleh unshare, okay. Ah, uh, boleh unshare. Okay, saya nak cerita sikit sebab sebenarnya uh, apa ni orang banyak kaitkan kisah Hasan punya sajak. Betul tak? Kiranya macam misteri sangatlah sajak Hasan tu. Okay, ni saya nak cerita apa kisah sebenar di sebalik sajak Hassan tu. Dengar eh, dengar dan lepas ni tolong jangan buat spekulasi lah pasal sajak tu. Sajak Hassan tu, okay, saya discuss dengan, okay, saya kenal Hassan ni sebelum dia naik gunung lagi. Saya memang kenal dia sebagai seorang yang berseni. Dia memang join sajak, dia join theater, In fact malah uh, kami pernah sama-sama buat event uh, Hari Kebudayaan. Mas tu kami aktif dengan uh, forum melayu.com. Kami sama-sama buat Hari Kebudayaan dan Hasan pun terlibat. Dan salah seorang yang baik dengan Hasan waktu tu, uh, saudara Atuk, kita panggil dia Atuk ya. Jadi tahun 2003 ke 2004 tu Hasan dah buat dah pun sajak tu. Sebenarnya tu sajak tu dah lama bukanlah dia buat semata-mata sebelum pergi uh, pergi mana tu pergi Yong Yap dan bukanlah sebelum uh, sidang warga gunung kat gunung Datuk masa Januari 2009 bukan 2003 2004 tu dah ada saja kiranya dia memang dah discuss dengan kawan dia yang dipanggil Atuk ni memang dia orang dah discuss sama-sama apa benda apa benda pasal sajak tu dan apa benda sebenarnya dan sebenarnya sajak tu memang semata-mata pasal diri sendiri je memang betul semata-mata tak ada langsung perkaitan dengan uh, dia nak hilang memang kalau hilang ketika ada sungai kata ada seorang tua apa benda semua tu itu semua memang kebetulan semata-mata kebetulan semata-mata jadi tak payah dah lah nak kaitkan sajak dia tu dengan benda-benda yang kau rasa mistik sebab benda tu memang totally tak betul langsung pangkah ke pangkah benda tu Memang benda tu dia memang semata-mata sebab nak cerita pasal diri je sendiri je. Tak logik. Jadi tolonglah, tolong. Pasal sajak tu tolonglah. Kalau boleh dah tak nak dengar dah pasal sajak tu ada ada apa ni? Ada ada kaitan dengan kehilangan dia. Siap ada yang buat siap ada yang buat kajian sajak tu. Masya-Allah aku dah baca. Dia dia siap kaji satu-satu ayat tu. Satu ha, satu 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 ayat asal tu dia kaji. Okey, ada lah maksud-maksud dia. Memang macam macam Orang sekarang cakap palatau lah. Ha. Dia tahu semua benda lah. Padahal tak. Jadi tolonglah eh. Sajak tu tak ada kena-mengena langsung. Jadi mulai malam ni. 1 April March ni. Tahun 2021 ni. Tolonglah. Dah tak ada. Tolonglah. Jangan siapa-siapa dah kaitkan. Uh, sajak tu dengan kehilangan rasan. Memang tak ada. Total. Zero. Tolong please. Come. Okay. Uh, sebelum kita penutup. Nak minta kata-kata uh, akhir panelis lah. Jadi kepada Cik Gate kalau ada kata-kata akhir. Oh. Dia dah habis ke? Alamak, ingat macam mana start. Dah pukul 11 Gate, dah pukul 11. Oh, esok kita kerja semua kan. Ya. Yeah. Okey. <coughs> uh, terima kasih kepada gudung orang lain uh, kerana menjemput kami semua uh, dalam sesi yang agak bagi aku agak berharga ni lah untuk semua Yelah macam mana kita tahu sebelum-sebelum ni macam pelbagai cerita yang macam mana kau bongkarkan tadi kan Bet Aku rasa malam ni semua dah terjawab So anda andai kata ada persoalan yang ingin diutarakan, boleh tak ada masalah. Kami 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 sudi untuk di di dihubungi dan untuk menerangkan lebih lanjut. Okey, harapan aku walaupun sebetulnya susah untuk terima kelangan Hasan, tapi dengan kerendahan ini dapatlah menjelaskan keliruan yang disebabkan semua-semua yang tidak benar. Aku harap dengan perkongsian ini dapatlah sama-sama kita mengambil itibar apa-apa yang positif yang untuk dijadikan rujukan. Okey bila tadi berbicara keluh tidak terkata Allah Maha hadir Maha mengetahui setiap kehendak hamba-Nya. Perancangan manusia itu adalah usaha. Perancangan Allah itulah takdir. Percayalah setiap takdir dan Allah aturkan itu indah. Setiap pencaturan Allah itu rapi dan setiap perancangan Allah itu yang terbaik. Setiap perkara yang terjadi pasti ada hikmah yang tersembunyi. Reda dan terimalah setiap ketentuan dengan hati yang terbuka. Dan yakinlah susunan Allah setiadanya terbaik untuk kita semua. Akhir kata dari aku, Bet. Uh, andai kata ada silap dan salah sepanjang berlangsung program ini, aku menyusun 10 jari memohon ampun dan maaf. Semoga ukuah yang dibina berkekalan hingga ke akhir ayat. Dari pendaki untuk pendaki. Hashtag. Terima kasih. Okey. Terima kasih, uh, Gek. Jadi, Ujang, kalau ada kata-kata terakhir, Ujang? Uh, terima kasih, Bet. Uh, sebab apa ni? Uh. Ganjil kan? Ini adalah kali pertama selepas 12 tahun. Yeah. Kita tak pernah ada benda-benda yang fakta-fakta uh, uh, daripada tim Yong Yap 2009, daripada individu, daripada grup. Jadi hari ni, malam ni uh, memang berlaku apa yang kita rancang dan kita pun memang mendapat uh, permission daripada keluarga Hasan dan juga uh, daripada tim Yong Yap 2009. Jadi uh, sepanjang 2000 sepanjang 12 tahun macam-macam macam-macam kisah yang kita dengar lah pasal Hassan kan jadi uh, mana yang tahu tersenyum kan tersenyum uh, sampai ada yang nyatakan ada yang claim yang dia tahu semua benda jadi uh, malam ni kurang ke dapat semua jawapan lah insyaallah benda ni pun kita record kan jadi mungkin boleh tengok balik jadi uh, harap tak ada lagi benda-benda yang tak betul di perkatakan, diborakkan ada yang sampai uh, nak buat video sampai nak mengkaji yang macam sajak yang baik kata tadi tu harap benda tu tak ada lagi lah dah tak wujud jadi apa-apa mungkin boleh buat reference balik dekat tempat yang ni jadi itu je lah harapan aku Bet supaya apa yang 12 tahun uh, pasal Yong Yap ni terungkai malam ni terima kasih Bet, terima kasih G.O, terima kasih semua Okey, terima kasih kepada Ujang. Jadi Uh, kepada Syam Kastelo kalau ada kata-kata tak akhir Syam okay. Terima kasih ha, uh, sebab apa ni ada idea apa ni uh, nak buat uh, webinar macam ni kan untuk bagi apa ni uh, penerangan yang sebetulnya lah pada orang-orang luar sana yang nak tahu pasal hasad so harap-harap dia yang di luar sana tu bila dah tahu cerita sebenarnya Uh, dan pengalaman yang kami ceritakan ini dapat jadikan ianya satu sebagai panduan dan untuk kita. Pertama sekali semua peminat apa ni aktiviti mendaki gunung Ya. Uh, hmm. dia memang mendaki ni kalau ikut pengajarannya bukan kelajuan ataupun kecepatan yang kita cari. Sebenarnya semangat setiap dia yang penting. Walau Walaupun apa pun Kemana kita pergi pun, apa gunung kita panjat pun, berapa tinggi kita pat gunung kita panjat pun, semangat kita kawan tu tetap nombor satu. Ha. So yang selebihnya ialah benda dah berlaku, semua tak Allah, kita kena redha. Kena redha dengan ketentuan dia. Kita tak ada kuasa kan, ya? kita manusia, kita hamba. Ha, yang berkuasa hanya Allah SWT taala. So akhir kata saya minta maaf kalau ada tersalah kata apa semua. Kita okay, jumpa lah, nanti jumpa pada Mungkin sesi kedua Ben kan? Ah, uh, Lepas ni Cerita pasal SAR pula Ya, uh, ya, yeah, yeah. nanti okay. nanti pasal SAR okay. tu nanti lah. Assalamualaikum okay. Okay, Terima kasih Syam, Caselo. kasih okay, Saya selaku moderator Dan juga uh, Wakil pada Gunung Online Ingin uh, mengucapkan terima kasih berbanyak banyaklah. Pada uh, panelis kita malam ni, Gede Ujang dan Syam Castello Serta juga kepada peserta-peserta uh, Trip Yongyak 2009 Yang uh, sudi berkongsi, uh, berkongsi cerita, berkongsi pengalaman Dan berkongsi kisah pasal Hasan Ayat ni ialah sebab dah 12 tahun benda ni berlalu Kita pun dah dengar macam-macam cerita. Jadi harap-harap malam ni kita dah, uh, dah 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 dedahkan semua cerita, dah dah ceritakan semua pengalaman apa harap-harap dah dah tak ada dah apa-apa apa-apa uh, cakap-cakap belakang lagi lah. Cuma buat masa ni kita memang tak ada idea. Sebenarnya Hasan tu macam mana? Apa apa keadaan Hasan sekarang ni memang kita semua memang tak tahu. Dia memang terus-terusan cakap memang misteri. Okey, jadi uh, kita kita sambung ke part 2 tapi nanti uh, sebelum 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 kita berakhir ni uh, saya ada minta kawan-kawan uh, yang baik Hasan kawan Hasan tadi tulah atuk tu untuk uh, mendeklamasikan uh, sajak Hasan sebelum kita bersurai jadi uh, kejap kejaplah kita kita dengar sajak Hasan dulu sebelum kita bersurai okey sekejap aku share screen Sokojap, sokojap. Seorang lelaki tua yang sedang bermeditasi di tepi sebatang sungai. Karya Asanayat deklamasi Atox di Kulgai. Ada sebatang sungai yang menghubungi dua air terjun dari dua puncak gunung yang berlainan. Ada seorang lelaki tua yang sedang bermeditasi di tepi sungai itu pada pagi yang dingin. Aku menghampiri lelaki itu, lalu duduk di sebelahnya. Tanpa menoleh padaku, lelaki itu berkata, Tengas yang berjaya melompat keluar dari sungai akan menjadi naga. Aku terlelap seketika. Dalam mimpiku, aku bermimpi sepuluh orang lelaki bertopeng menyerangku dengan pedang berkilau tajam serangan mereka aku patahkan dan topengku buka satu persatu ah wajah wajah lelaki itu mirip wajah tampanku aku terjaga dari lena lelaki tua itu masih di sebelahku tanpa menoleh padanya lelaki tampan ini berkata sebenarnya Musuh sejati kita adalah diri kita sendiri. Okey, uh, terima kasih semua. Macam mana aku nak buat ni? ok uh, terima kasih semua jadi dengan itu saya selaku a uh, organizer moderator a uh, ingin memohon maaf kalau ada apa-apa masalah sepanjang kita punya program uh, sesi sembang-sembang ni jadi dengan itu kita jumpa di a uh, sesi kedua assalamualaikum semua terima kasih bye. semua assalamualaikum terima kasih semua bye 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 selamat malam Eh, saya nak